sama dengan tim Invoke Parit Bunta yang saya hormati kepada para pimpinan yang hadir pada hari ini daripada keempat-empat parti, khususnya daripada PKR, Parti Keadilan Rakyat, daripada Parti Amanah Negara, daripada DAP dan juga daripada PPBM. Para pimpinan sekalian, kita jemput tuan-tuan dan puan-puan untuk berada di hadapan pentas ini. Kita ada sediakan tak banyak kerusi. Ada kerusi, duduk sedap sikit nak dengar ceramah pada malam ni. Para penceramah kita sudah pun sampai, sudah pun ada. Kita akan mulakan majlis kita sekarang. Kita akan mulakan majlis kita pada malam ini dengan ucapan pembukaan daripada Uncle Soh kita, seorang aktivis daripada Invoke. Pada dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih Tuan Pengerusi di Majlis. Ha ha ha, ini saya Uncle Soh lagi. Saya datang hantar rangkaian puisi. Saya ada saja yang boleh mencuit hati supaya penyokong datang ke sini tak rasa sunyi. Cakap GST, hati saya pun sangat geli. Abang adik, pakcik makcik, perut lapar makan nasi. Sudah makan, tahu ke kira kos GST. Sehari makan 2-3 kali, tak sampai sebulan, koceknya kosong sekali. Di lain negara gajinya tinggi, di Malaysia Barisan Nasional dipaksa GST. Sebab wang 1MDB tak tahu mana pergi, wang yang hilang jumlah RM42B. Dulu boleh tipu kami, kini anak-anak kami semua lulus universiti. Berhati-hati, orang Cina, orang India mati. Perlu hidup peti, hidup mati pun tak boleh elak GST. Kuat-kuat tolak GST, jangan lagi susah hati. Saya nasihat kepada Haji Hadi, buanglah sarban dan pakailah topi. Barulah ada sejiwa dan sehati. Sudah bukti Haji Hadi dapat kongsi duit 1MDB. Dulu kata UMNO kafir, kini sudah jadi kawan baik sekali. Sebab sudah jadi tongkat Najib ini kali. Duit 1MDB, orang beragama pun ada kongsi. Memang tidak boleh percaya lagi itu parti. Macam mana duit 1MDB masuk akaun Perdana Menteri? Sudah bukti pencuri itu ialah Perdana Menteri. Mereka tak berani semak akaun Perdana Menteri. Berapa bilion hilang tak dapat ditemui. Tolonglah kami selesaikan kes 1MDB. Janganlah bagi Najib terus mencukai kami. Semua satu-satunya yang akan disumbat ke dalam penjara ialah YB Rafizi sebab bongkar isu 1MDB. YB Lim Guan Eng sebab dia ketua parti DAP. Yang berani bongkar isu 1MDB ialah YB Rafizi, YB Khalid Samad, YB Tony Pua, YB Nga Kong Ming dan ramai lagi. Parti MCA dan parti gerakan sudah tak boleh pakai lagi. Akhir sekali, kenapa pemimpin PAS masih sokong itu perompak dan itu pencuri? Sudah 58 tahun aku menunggu. Kenapa kerajaan mula nak beli aku? 500 tak tahan pun satu minggu. Syok 5 minit macam dahulu. Ini penipu bukannya baharu. Tiap-tiap pilihan raya semacam dulu. BN barang naik, ibu tak mampu beli susu. Jika undi BN dosa selalu. Berhati-hati Perdana Menteri pandai tipu. Belanja wang berpilihan bukan ribu. Najib nak beli undi aku, tapi aku tak setuju. Pergi Pulau Pinang orang bu, Najib tak rasa pun malu. Banyak kes jenayah dia melaku. Fitnah orang kes sendiri tak mengaku. Bila bawa kes daging lembu dan susu, kenapa menteri surah bisu? 250 million untuk bela lembu. Duit itu siapa surah sabu? Syarizat kata dia tak tahu. Jawapan ini menteri tidak mau mengaku. Harga barang naik terlalu tinggi. Suara rakyat gaman tak peduli. Di BKL kejam sesuka hati.
Cukai pintu naik tak bincang dengan kami. Bil elektrik swasta sudah naik lagi. TNB untung suku tahun 1.6B. Beras, gula, minyak tol semua naik sekali. Salah guna kuasa BN diam diri. Pakatan Rakyat bangkit hal ini. Barisan Nasional kata ini sangat iri hati. Apa maksud satu Malaysia kini? Banjir melanda seluruh negeri. Puluhan ribu rakyat susah hati. Barisan Nasional sibuk sidang di PWTC. Barisan Nasional tak jaga tanah air dibanjiri. Perdana Menteri kata Malaysia mungkin jadi bankruptcy jika tidak lancar GST. Harga barang naik hari-hari. Wang mana pergi? MB Selangor naik gaji, YB tinggi. Kritik BN marah di media dan TV tak henti. MB Sarawak yang mula naik gaji, YB tinggi. Kenapa Barisan Nasional membisu sehingga kini? MO1 ada wang, MO1 merompak wang berbilion-bilion untuk memberi dedak. MO1 sudah siap beli undi di Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Setahun 4 kali MO1 mendedak. BRIM ialah satu celaka punya dedak. Saya ada satu cerita pasal dedak. Hakim-hakim kini cakap macam budak-budak. Sebab sudah makan dedak. Hakim-hakim langsung tak ada otak. Kes Altan Tuya peguam negara sembunyi dan kes ditolak. Kes Sirul ke Australia sebab pegawai immigration dedak. Pegawai immigration pun bebas tak disiasat. Kes dielak. Orang baik makan kari sayur nasi lemak. Sebab sudah makan dedak, debas sakit perut, susah nak berak. Mahathir nasihat rakyat jangan makan dedak. MO1 jawab, cash is king, apa pula? Tak sokong aku pun tak ada dedak. Sebenarnya MO1 ialah anak laki Allahyarham Tun Abdul Razak. MH370 hilang dan dapat dicari. Rakyat sedih jawapan diberi oleh menteri. Apa jadi 2 tahun manggis dan itu bateri? Laut Cina, Laut Melaka, Laut Australia depa cari. Sekarang pula cari di Laut Bangladesh. Cara macam tutup kes Altan Tuya yang dulu mati. 2 polis hukuman mati terlepas sekali. Mahkamah, PDRM, SPRM bantu Perdana Menteri. Kes Anwar mereka bercepat sekali. 7 Mac. Pukul 7 hari Jumat apa jadi? Hakim langsung tak ikut undang-undang lagi. Jatuh hukum 5 tahun penjara arahan Perdana Menteri. Rakyat di mahkamah geram terus cari reformasi. Mereka menyuruh hakim jangan buat dosa macam ini. Walaupun bala sudah mati, Najib masih tak senang hati. Dipaking ganti bala jadi saksi. Risau Najib tak berhenti. Najib tengok Rosma sakit hati. Puncanya Altan Tuya ditembak mati. Jangan gaduh tak berhenti-henti. BRIM diberi berkali-kali. PRU13 baru diumum ini kali. Takut pakatan diminat pengundi. BN kalah. Syed Hamidi, Najib Rosma semua lari. Syed Hamidi pingsan tak sedar diri. Takut ditangkap dan digari. Pakatan perintah negara dan negeri. Rakyat gembira dan senang hati. Tiada lagi sembang-sembang di kedai-kedai kopi. Kroni, rasuah, salah guna kuasa diakhiri. Malaysia makmur, dunia hormati. Dulu reformasi kita semua satu hati. Sekarang jadi YB. Berjuang untuk hak asasi. Demokrasi. Barisan Nasional tak kasih. Kami sokong pakatan mea policy. Biar makan ubi senang hati. Tengok saya mea gigi. Saya tua sehat. Kuat lagi. Pakatan menang 5 negeri. BN angkat balik Perak 1 negeri. Pemerintah pakatan beli kereta Camry. Kereta Camry pun dijual Zamri. Keputusan mahkamah pun tak dipeduli. Apa akan jadi lagi? Import dari luar negeri. Dulu pakai kereta guna tangan.
Kalau bukan tsunami, YB pun tak dikenali. BN sombong, kalah dan rugi. Janganlah perangai supremasi. Pakatan bukan untuk orang pangkat tinggi, ya untuk orang suma jadi. Sekian MP dan YB, kerja kuat dan berani. Jangan lupakan pengundi, jangan lupakan diri. Jangan ikut YB Zulkifli, YB Hasan Ali, atau YB Ibrahim Ali, yang boleh dijual atau dibeli. Ampun Tuanku, daulat Tuanku, ribuan ampun Tuanku, Tuanku, patik mohon pertolongan Tuanku, Tuanku, bebaskanlah pemimpin yang patik perlu Tuanku bantu, Tuanku, hakim-hakim kini tak ikut undang-undang dan tak tahu malu, mereka hanya ikut arahan Barisan Nasional Nombor 1, Tuanku. Pakar pembohong Syafi Abdullah memutar hujah satu demi satu, Tuanku. Lima hakim jatuh hukum 5 tahun penjara, langsung tak ikut undang-undang dan carat-carat dari buku, Tuanku. Najib penjarakan Datuk Sri Anwar Najib sengaja buat bisu dan buat tak tahu, Tuanku. Kenapa polis tidak siasat? Siapa VVIP yang mengarah bunuh Al-Tantu Ya Syaribu? Tuanku, kami mohon bebaskan pemimpin kami melalui Tuanku. Ampun Tuanku. Terima kasih. Terima kasih. Thank you very much kepada Uncle So, seorang aktivis ibu yang hadir bersama-sama dengan kita pada malam ini. Kita akan bahagia Datuk Yeo Adlan, bekas duta kita, untuk memberikan sedikit ucapan di atas pentas ini kepada kita semua. Dengan segala hormat yang dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saf pimpinan Pakatan Harapan, tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang saya hormati. Salam sejahtera, salam mesra. Kita diingatkan tak lama lagi, hanya tinggal 6 minggu saja apabila rakyat akan membuang undi PRU14. 6 minggu saja menentukan nasib negara, ke mana hala tuju yang akan dibawa rakyat, atau rakyat dibawa jalan yang mana. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, secara peribadi saya sendiri dah bercakap pasal hal ini dah betul lama. 60 tahun menunggu kita menumbangkan kerajaan UMNO dan Barisan Nasional. 60 tahun. Saya akan ceritakan kalian. Kepada orang-orang Melayu yang berat nak meninggalkan UMNO, kita ingatkan begini aja. Kalau dia membuat kerja, kita sokong. Bukan kita bangkang oleh kerana kita suka membangkang. Kerja kita membangkang. Tak mesti tidak bangkang juga. Tidak. Kalau dia membuat kerja, janji-janji mereka dulu, kita sokong. Dia pun tak buat. 60 tahun negara kita macam ini. Kalau dia nak buatkan, saya selalu mengingatkan, bukan susah sangat, patutnya mudah nak mentadbirkan Malaysia ni. Kita 30 juta manusia, bukan ramai sangat. 30 juta tu satu bandar Jakarta aja, bandar aja 30 juta. Atau bandar Mexico, di mana saya di sana dulu. 30 juta bandar saja. Kita seluruh negara 30 juta. Kita bukan nak mentadbirkan 1.7 bilion manusia di India. Atau kita nak mentadbirkan 1.5 bilion manusia di China. Nak bagi makan, nak bina rumah, nak buat sekolah, hospital. Nak melaksanakan undang-undang negara besar. Penin kepala. 30 juta tak ramai. Dan negara kita pula banyak hasil-hasil yang dianugerahkan oleh Allah Ta'ala. Sumber alam. Biji timah, kelapa sawit, getah, kayu kayan, minyak, gas. Kalau kita simpan duit tu, kita uruskan pendapatan daripada hasil-hasil sumber alam yang ada pada kita itu dengan baik, mudah, semua rakyat boleh hidup selesa. Tak kira Melayu, Cina, India. Selesa. Kita boleh menampungkan hidup selesa. Bukan semua rakyat akan kaya. Apa rakyat dah? Cukup makan, cukup pakaian, rumah,
mampu kita beli, teratur, tersusun, sekolah berkualiti tinggi, anak-anak muda ada kerja. Itu tak boleh takbirkan 60 tahun. Macam mana? Apa kita buat? Apa yang UMNO buat? Ini yang saya ceritanya. 60 tahun yang mereka buat, menderhakakan, mengkhianati perjuangan UMNO, konon nak membela Melayu, membela rakyat Malaysia, menggunakan kuasa itu untuk mengkayakan diri mereka saja. Di sini, jelas kepada kita, saya nampak Malaysia mencontohi negara-negara Afrika, negara-negara Asia, negara-negara Latin Amerika yang lain. Negara ketiga selepas mereka tahun 50-an dulu. Sama macam kita. Banyak. Contoh yang kita nampak. Di mana? Di Kenya, Nigeria, Zimbabwe, South Africa, Liberia. Atau belah sana di Mexico, Latin America, di Argentina. Semua negara-negara ketiga lepas mereka ni, dia berniat nak mengejar pembangunan supaya dia boleh dapat mencapai taraf sama dengan negara Eropah, Amerika, Jepun dan sebagainya. Tujuan dia begitu. Baik, sebagai niat tujuan tak apalah. Apa yang berlaku? Dia memula dengan buat pembangunan, projek-projek besar, projek-projek mewah, pembangunan infrastruktur. Tapi apa yang membuat? Semua projek mewah atau trofi projek yang digelar. Bangunan yang tertinggi sekali, jambatan yang terpanjang sekali, stadium yang terbesar sekali, lapangan terbang yang terbesar sekali. Sama ada negara itu perlu atau tidak, tak kira. Sama ada negara itu boleh mampu membuat, membelanjakan projek-projek mega seperti ini, tak kira. Kalau tak ada duit, pinjam. Yang didapati akhirnya, yang dikatakan pembangunan yang dibina untuk rakyat itu menjadi jalan dan laluan untuk mereka ketirisan, kebocoran, mengkayakan diri sendiri. Itu dia. Sekarang kita tengok, bukankah itu pengalaman Malaysia? Sama juga daripada mereka. Walhal kalau kita nak buat, Singapura telah berjaya menjadi negara maju, mencapai taraf negara maju, negara pertama dalam masa 20 tahun. Kita juga menyingkirkan Singapura dulu. Halau daripada Malaysia, keluar daripada Malaysia, menyusahkan kita. Kita nak majukan dengan sendiri. Tuanan Melayu, keistimewaan Melayu, kita nak majukan Melayu dengan buat sendiri. Baik, buatlah. Apa jadi? 50 tahun, tak boleh buat. Tak boleh buat. Sama juga. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, saya selalu bagi contoh. Kalau dia nak buat betul-betul, nak membantu ekonomi Melayu misalnya. Hari ni, tengok apa buktinya. Berdiri tengah Kuala Lumpur atau badan benda besar. Siapa punyanya perniagaan yang besar-besar ni? Syarikat yang besar-besar ni, siapa punya? Orang lain punya. Kalau orang lain punya, maka nescaya mereka ambil anak mereka kerja situ. Anak-anak saudara mereka. Anak-anak kawan mereka. Anak sebangsa mereka. Anak Melayu nak ke mana? Jadi driver, security guard, atau pakai baju Melayu, pergi diri buka pintu hotel. Begitu. Bukan kita menghina kau orang yang kerja ini. Maksud saya, apakah itu sahaja habuan anak Melayu? Walhal kalau dia nak betul-betul nak memajukan Melayu, ekonomi Melayu, meningkatkan peratusan kekayaan korporat Melayu, mudah saja. Contoh, MARA, Majlis Amanah Rakyat. MARA hari ini patut sudah jadi satu syarikat gedung gergasi besar. Syarikat gergasi, di bawahnya macam-macam perniagaan boleh kita lakukan. Construction, transport, hotel, insurance, perkapalan, import export, macam-macam bisnes kepunyaan Melayu kalau kita nak buat. Dipegang oleh MARA, dipegang oleh institusi bagi pihak bangsa. Merdeka dulu, selepas merdeka,
Kita ditinggalkan oleh British satu sistem pentadbiran infrastruktur yang cukup baik, yang setaraf dengan dunia yang maju. Ya, sebelum itu mana ada 363 tahun hutan rimba. British datang 1874 sampai 1957, 83 tahun masuk. Ayo, api, telefon, railway, jalan raya. Pentadbiran, sistem pentadbiran dibawa daripada England. Perkhidmatan awam, kehakiman, polis, custom, immigration, semua dah ada. Negara kita dibagikan kepada negeri-negeri. Tiap-tiap negeri-negeri dipecah-pecahkan kepada jajahan untuk senang mentadbir. Tiap-tiap jajahan tu dah ada. Land office, police office, clock tower, hospital. Hospital, sekolah pun dah ada. Sekolah baik-baik. Penang Free School, Malay College, Anderson. Maksudnya, lepas mereka dulu, kita patut sambung saja kerja pentadbiran tu. Majukan saja. Jalan saja. Dah ada. Baiki lagi. Buat lagi efisien. Dengan teknik baru. Peralatan baru. Komputer dan sebagainya. Itu patut kita buat. Dan itu yang dilakukan oleh Singapura. Singapura ada apa? Ada biji timah, kayu kayan, getah, kelapa sawit, minyak, gas, ada? Tak ada. Guna ini je. Dia menerima peninggalan British juga, sistem yang ditinggal oleh British juga. Tapi dia membaikikan lagi sistem itu. Dan dia bermati-mati menghapuskan korupsi. Bermati-mati menghapuskan korupsi. Corruption, anti-corruption itu tunjang kerajaan. Macam itu dia berjaya. Itu sebab 20 tahun boleh mencapai taraf negara maju. Dan hari ini meningkat-ningkat. Jauh kita ketinggalan. Tak terkejar lagi dah. Dan pada hari ini, dia berkerajaan macam mana? Apa yang digelar? Autopilot. Apa autopilot? Mudah. Semua berjalan dengan baik. Pantau aja. Tak payah buat apa lagi. Perdana Menteri dan Kabinet banyak masa. Banyak masa nak memikir lagi apa lagi yang boleh dibuat untuk nak memajukan Singapura. Macam itulah. Yang kita tumpul lumuh, tongan terbalik. Macam ini, majuan. Hutang dah. Pembuat sekalian. Boleh berhitung 1 trilion banyak mana ni. Satu tahun kita bayar 30 bilion. Jadi kita kata banyak situ. Charles Taylor, Liberia, Kwame Nkrumah, Ghana, Jomo Kenyatta, Kenya, Robert Mugabe, Zimbabwe, Jacob Zuma, South Africa, Lopez Portillo di Mexico, Perón di Argentina, semua diktator. Sini pun ada Suharto, Marcos, banyak ngutip duit rakyat untuk faedah sendiri. Tiba-tiba kita dapat tahu yang champion sekarang ni Najib Razak dari Malaysia. Itu dia. Itu dia. 1 trilion. Duit itu guna apa? Untuk hidup mewah. Kapal terbang sebab 4 buah ke apa ke? Satu-satu berharga $450 juta. Hey. Beli belian warna jamu merah apa nama? Hey. Yacht Economy Jolo tu 1 bilion. Duit rakyat. Kemudian buat GST. Kutip GST bukan untuk nak menolongkan rakyat, membantu rakyat. Bukannya berhutang untuk pembangunan negara. Berhutang nak kutip cukai nak bayarkan hutang dia. Hutang yang dia ambil untuk faedah dia sendiri. Belanja hidup mewah. Ini teruk. 60 tahun tuan-tuan kita menunggu nak menumbangkan. Apa lagi nak tunggu? Teruk masa depan nanti. Kita patut meninggalkan negara yang baik untuk anak cucu. Sebaliknya kita meninggal macam ini. Hutang kita banyak. Kita akan seksa merana banyak-banyak tahun sebelum kita boleh memulihkan. Tapi sekarang ini kita ikhtiar nak mengambil alih kerajaan supaya kita boleh membina semula negara. Ikhtiar untuk memulihkan kalau boleh. Sebaik boleh yang kita buat.
Kita tak boleh tunggu lagi. Kita tidak ada pilihan. Tidak ada pilihan. Kita mesti bebaskan diri daripada kezaliman pengkhianatan yang dilakukan oleh UMNO dan Barisan Nasional selama 60 tahun. Ya, saya menggunakan istilah memerdekakan sebab yang sebenarnya itu kita menuntut kemerdekaan kali kedua sebenarnya. Pertama kali dulu, kemerdekaan daripada British, penjajah. Kali ini, kali kedua, kita menuntut kemerdekaan daripada UMNO dan BN yang telah menjajah kita. Zalim. Mentadbirkan negara, memegang teraju kerajaan. Ya. Rakus mengambil kekayaan untuk pada diri sendiri. Dan saya selalu mengingatkan, siapa mereka ni? UMNO Barisan Nasional ni? Mereka yang mengeluarkan diri dari Islam. Hari-hari sujud kepada Allah Ta'ala. Jik kotor nak. Ambil tanah felda orang miskin. Ini Ihdinas Siratal Mustaqim. Tuan-tuan dan perempuan sekalian, orang ini yang mengeluarkan diri di Islam, mempersendakan Allah Ta'ala macam ini, memang tidak ada harapan di sini dan di sana. Dan kita, pengikut-pengikut, memberi kepercayaan begitu lama kepada orang yang macam ini, kita sendiri jatuh menjadi orang yang tidak ada harapan. Oleh itu, kita singkirkan mereka, usirkan mereka, jauhi daripada mereka orang yang macam ini. Biar dia jawab dengan Allah Ta'ala. Dan kita ambil alih balik kerajaan. Tantangan kita untuk membina semula negara. Kalau saya melaungkan merdeka, sambut dengan saya merdeka supaya saya faham. Saya, tuan-tuan dan puan faham niat kita yang kita mahu. Iaitu memerdekakan negara dan rakyat kita daripada kezaliman UMNO dan Barisan Nasional 60 tahun selama ini. Merdeka! Terima kasih. Wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Dato' Ayu Adlan di atas ucapannya kepada kita semua pada malam ini. Kita akan teruskan majlis kita pada malam ini. Saya dengan segala hormatnya persilakan yang berhormat saudara Howard Lee untuk menyampaikan ucapan. Beliau merupakan Adun Pasir Pinji. Silakan. Terima kasih saudara Bob, pengacara majlis kita pada malam ini. Sahabat-sahabat saya, saudara yang bekerja, mana saudara Yunus? Saya tahu dia ada di sini lah, tapi tak apa. Sahabat saya, kekanda saya, saudara Mujahid. Sahabat saya juga, saudara Rafizi pun tak tahu dia kat mana. Rakan-rakan, anak-anak Perak, anak-anak Malaysia ada baik? Betul ke baik? Sebab sejauh yang saya tahu, yang memerintah masih Barisan Nasional dan UMNO. So, saya akan ulangi soalan yang sama. Biar kawan-kawan jawablah dengan betul. Adakah kita baik, kawan-kawan? Tak baik. Sebenarnya, anak-anak hanya Malaysia sebabnya suatu pergi membantu memacukan ekonomi Amerika Syarikat. Kononnya kita lebih maju dan kita lebih hebat. Bukan saja begitu. Ini Najib punya cakap. Kita tak mau dengar apa yang Najib cakap. Kita juga begitu canggih, kita begitu maju, begitu hebat dari segi duit yang keluar daripada Malaysia. Lebih kurang satu minggu yang lepas, saya terdapat tahu ada satu usul yang telah dibentangkan oleh ahli parlimen di negara Switzerland. Tahu Switzerland di mana? Yang tahu Switzerland mana, sila tepuk sikit biar saya tahu, dengar. Switzerland tu jauh. Ada ramai yang tahu juga. Di Titik Serong ni ramai orang yang cerdik pandai. Jadi tahu Switzerland di mana. Dan orang Switzerland pun cerdik pandai.
Dan ahli parlimen, seorang ahli parlimen dari parti-parti Sosial Demokrat telah membentangkan satu usul untuk dibahas dan juga diundi pada hari Khamis yang akan datang ini. Usul ini untuk apa? Usul ini adalah untuk membincangkan duit rampasan, duit rasuah, duit yang telah dicuri, duit yang berkaitan dengan sebuah syarikat yang bernama, tahu tak? Dia bukan syarikat Switzerland. Dia bukan syarikat Eropah. Dia adalah sebuah syarikat yang bernama 1MDB. 1MDB ini syarikat apa? Syarikat ini adalah syarikat Malaysia. Sebuah syarikat yang telah melibatkan diri dengan individu-individu yang kita boleh senaraikan sebagai pencuri, perompak, penyamun, penyangak. Dan di Switzerland, kita boleh tambah satu P lagi. Penjenayah. Mengapa saya sebut begitu? Sebab di Switzerland telah disabitkan beberapa orang individu dan beberapa buah bank. Bank di Switzerland disabit salah mencuci duit haram. Depa membenarkan duit haram hasil daripada kerja haram 1MDB dengan Petrobras dan juga Odebrecht, dua buah syarikat minyak Brazil. Duit tu melalui beberapa percaturan financial, beberapa percaturan oleh syarikat-syarikat besar yang buat kerja haram. Duit itu sampai ke Switzerland dan pihak berkuasa di Switzerland telah mendapati 1MDB dan orang yang terlibat dengan 1MDB, duitnya haram sampai ke Switzerland. Kerajaan Switzerland nampak ini tak betul, ini sangat-sangat haram, ini adalah duit haram 1MDB. Pihak berkuasa Switzerland rampas. Dan duit ini, dia bukan RM1,000. Dia bukan RM10,000. Dia bukan RM100,000. Dia bukan RM1,000,000 pun. Dia bukan RM10,000,000. Jumlahnya dia bukan ringgit. Dia 100 juta Swiss franc yang bersamaan dengan 400 juta ringgit Malaysia. Duit ini telah disah haram oleh pihak berkuasa kerajaan Switzerland. Dan duit haram ini adalah secara langsung berkaitan dengan sebuah syarikat Malaysia namanya 1MDB. Tahu tak siapa ketua 1MDB? Tahu tak? Tidak lain, tidak bukan Najib Tun Razak. Jadi, apa yang saya nak bangkitkan, apakah poin saya untuk sampaikan cerita ini? Cerita yang sedih untuk kita rakyat Malaysia. Di Malaysia ni, selain daripada rakyat Malaysia ada orang yang puji. Kita rakyat Malaysia tahu banyak bahasa. Saya fasih dalam bahasa Melayu lah. Dan juga bahasa Cina lah. Dalam bahasa English pun sikit boleh lah. Bahasa Perancis pun sikit boleh lah. Kita juga dikenal seluruh dunia sebuah negara yang sangat hebat keluarkan getah. Dan juga sumber manusia. Ramai rakyat Malaysia jadi cerdik pandai di sini. Kerajaan Malaysia kita tidak menghargai kita, anak muda Malaysia yang berbakat, dapat keluar. Dapat kerja yang mewah. Dilayan dengan layanan begitu istimewa. Jadi, orang Malaysia, anak-anak muda yang berbakat di Malaysia, Malaysia juga. Datuk Yop Wah.
yang lain sampai dirampas oleh negara Switzerland. Tetapi bukan segalanya buruk. Parlimen Switzerland akan membahaskan dan juga mengundi sama ada duit rampasan itu akan dikembalikan ke Malaysia pada hari Khamis yang akan datang. Tetapi poin saya, kita sepatutnya sebuah negara demokratik. Betul? Betul ke? Demokratik ke? Pernahkah kita saksikan satu perubahan kerajaan secara demokratik? Belum lagi. Tetapi tidak apa. Yang paling menjijikkan adalah walaupun kita dikenali sebagai kita mempunyai satu parlimen yang diduduki oleh 222 orang ahli parlimen, sebahagian besar daripada Barisan Nasional yang tidak boleh pakai, sebahagian tidak begitu besar oleh Pakatan Harapan sekarang. Ahli-ahli parlimen bentangkan isu ini untuk dibincangkan. Bentangkan isu 1MDB, rasuah, pencurian, perompakan yang begitu ketara sekali dalam parlimen Malaysia kita. Soalan keluar, dibisukan. Kita tanya lagi, yang kita bentangkan, dibuang. Apa yang paling menjijikkan sekali? Kita dengar 1MDB dah 2 tahun dah. Yang mencuri duit, yang dituduh mencuri dan merompak rakyat Malaysia ni, Najib Tun Razak, saya ulangi, Najib Tun Razak, perompak, pencuri, penyamun, tidak disabit salah, disiasat pun tak disiasat, bawa dalam parlimen, langsung tak dilayan. Tetapi saudara Rafizi Ramli, dia yang telah membawa isu ini di antara isu-isu yang lain, memberitahu kepada rakyat jelata, anak-anak muda yang biasa atau yang luar biasa, bagi tahu kita rakyat Malaysia begitu kotor dan bobrok dan haprak.
Ketiganya, ketiganya ini tetap masanya. Ketiganya, saya daripada parti tindakan demokratik. Saya menyeru, saya menjemput, saya minta daripada kawan-kawan kita bertindak demi negara, boleh tidak? Dan keempat, keempatnya, kita sebagai rakyat Malaysia, kita sebagai bangsa apa jua, keturunan apa jua, kita harus menggalas bangsa Malaysia, bangsa negara. Amanahnya kita perlu menggalas sampai rakyat bangsa Malaysia benar-benar dapat kemerdekaan yang kita perlukan, boleh tidak? Tuan-tuan dan puan-puan, empat cadangan saya tadi, bertindak demi negara, menggalas amanah bangsa, bersatu kita ke hadapan dan menegakkan keadilan. Inilah langkah yang harus, wajib, perlu kita ambil supaya kita dapat benar-benar merdeka. Bagaimana kita akan menyempurnakan keempat-empat objektif itu? Tadi Uncle So dah baca puisi sikit. Saya pun tak sehebat Uncle So. Tetapi pesanan saya yang beribarat puisi dan juga pesanan saya sebelum saya undur diri. Haruslah kita rakyat Malaysia, rakyat titi serong, anak-anak Perak, abang-abang pakcik Perak, makcik-makcik dari Perak juga, berat sama dipikul, ringan sama dinjing, gunung sama didaki, lurah sama kita turuni. Biar putih tulang, jangan putih mata, sehingga kita tumbangkan UMNO, Barisan Nasional, dan kita bina semula negara Malaysia kita bersama-sama. Boleh tidak? Dengan itu sekian, terima kasih. Terima kasih saudara YB Howard. Dia menjerit tadi. Tepukan sekali lagi untuk YB Howard. Orang yang hebat, anak muda yang hebat. Dia beritahu saya tadi dia dah lose berapa? Lose berapa? 15 kilo. Saya pun nak lose jugalah lepas ni. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan sekalian, kita teruskan majlis kita pada malam ini. Saya dengan segala hormatnya mempersilakan wakil daripada Parti Peribumi Bersatu Malaysia kepada abang kita, Saudara Kamarul Zaman Arsyad, daripada penerangan PPBM untuk menyampaikan ucapan. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih saya ucapkan kepada saudara Bob. Tuan-tuan, puan-puan yang saya hormati sekalian, khususnya Pakatan Harapan Pari Buntar yang telah menganjurkan majlis di Titi Serong ini. Tahniah saya ucapkan kepada warga Titi Serong pada malam ini yang berani keluar, yang berani menampilkan diri untuk menyatakan sokongan kepada Pakatan Harapan dan seterusnya mengundi Pakatan Harapan pada PRU ke-14 ini. Menurut Dato' Yop tadi, 6 minggu lagi, insya Allah, kemungkinan selepas sidang parlimen tamat, PM Najib akan membubarkan parlimen. Mungkin 21, mungkin 22, mungkin 23, mungkin 24. Najib tak akan berani melanjutkan pilihan raya selepas Anwar Ibrahim keluar. Ini kita kena ingat. Jadi, sebelum Anwar Ibrahim keluar, Najib mesti mengadakan pilihan raya. Kerana dia sangat takut. Dengan seorang tua yang 92 tahun pun beliau takut, apatah lagi dengan gabungan Tun M dan Anwar Ibrahim, maka akan bergegar seluruh Malaysia ini dengan sokongan rakyat yang akan menjahanamkan Barisan Nasional. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan, kita kena berani. Saya orang UMNO, 33 tahun saya dalam UMNO tuan-tuan dan puan-puan. Setiap tahun daripada 1993, saya menjadi perwakilan UMNO. Saya menyaksikan bermacam-macam dalam UMNO tuan-tuan dan puan-puan. Jangan temberang saya. Kalau ada orang UMNO di sekitar ini, jangan temberang saya permainan politik kotor orang-orang UMNO terhadap pembangkang.
tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita tengok tuan-tuan dan puan-puan, apa juga yang ingin dibuat oleh Pakatan Harapan, cuba disekat, cuba dihalang, cuba disabotas dan macam-macam lagi tuan-tuan dan puan-puan. Minggu lepas Pakatan Harapan kita buat di Kemunting. Tuan M datang, Muhyiddin datang ke tempat kita di Bagan Serai tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi apa yang mereka buat? Mereka tidak luluskan permit untuk Tun M di Bukit Jana. Tetapi atas keberanian kita, atas keberanian Pakatan Harapan, orang-orang Pakatan Harapan yang nak membina semula negara ini, kita berani menghadapi apa juga kemungkinan yang akan Najib buat terhadap kita. Anda semua berani? Alhamdulillah, hari ini tuan-tuan dan puan-puan, tak kira orang UMNO yang hari ini masih lagi malu-malu, yang bersorok dekat balik kereta, yang bersorok dekat balik pokok, hari ini jangan berlindung lagi tuan-tuan dan puan-puan. Kita kena menyatakan kebenaran. Kita orang Islam, kita nak milih pemimpin akhlak mulia. Adakah tuan-tuan dan puan-puan ingat Najib? Adakah seorang pemimpin yang mencuri itu berakhlak mulia? Kita dah jelas tuan-tuan dan puan-puan, Najib telah menjahanamkan 1MDB. 1MDB ini boleh kita katakan ibu segala pingat. Kalau dalam sukansi dulu kita bermegah nakkan ibu segala pingat bola sepak. Ibaratnya sekarang tuan-tuan, ibu segala pingat kejahatan. Kejahatan yang berlaku hari ini, penyelewengan yang berlaku pada hari ini adalah disebabkan oleh kejahatan yang maha sangat oleh Najib dan 1MDB. Ini yang kita patut halang tuan-tuan dan puan-puan. Takkan kita nak lagi segala kemungkaran terjadi dalam negara kita? Kita nakkah Tuhan turunkan bala kepada negara kita? Macam-macam bala yang telah Tuhan turunkan kepada kita selama 9 tahun Najib menjadi Perdana Menteri. Tak pernah berlaku dalam mana-mana Perdana Menteri menjadi Perdana Menteri, hatta Tun M selama 22 tahun menjadi Perdana Menteri, bala datang menimpa-nimpa kepada negara. Apa sebab bala menimpa kepada kita? Sebab pemimpin kita bukanlah pemimpin yang dirahmati Allah. Pemimpin kita bukanlah pemimpin yang direstui oleh Allah, yang dirodai oleh Allah. Ini pemimpin khianat, pemimpin yang sangat-sangat dimurkai oleh Allah. Depa kata 22 tahun Tun M memerintah, banyak juga kejahatan yang Tun M buat. Tapi apa yang depa dapat buktikan? Depa nak korek rahsia Tun M macam-macam. Depa nak buat RCI, nak buat Suruhanjaya Diraja, macam-macam. Sampai yang memali yang 32 tahun lebih tu pun depa nak korek lagi, tapi depa tak berjaya. Depa tak berjaya. Termasuklah isu forex. Depa nak kenalkan Tun M. Depa nak memenjarakan Tun M. Tapi tak berjaya. Sebab apa? Tun M tak bersalah. Hari ini, UMNO dalam keadaan yang dia ada kuasa, kuasa polis, kuasa SPRM, mempengaruhi raja dan sebagainya. Pasal apa depa tak boleh korek rahsia Tun M? Depa ada kuasa. Tapi sebab Tun M tak buat kesalahan. Ini yang kita kena fikir. Depa semua otak ulang. Tapi otak Tun M lebih cerdik daripada depa. Ini yang kita kena ingat. Ini yang kita ingat dalam kita nak membina semula negara. Akhlak. Saya malam ini nak tekankan kepada akhlak seorang pemimpin. Keluarga Najib. Keluarga Najib. Keluarga yang bahagia. Tu kata depa. Tu keluarga depa. Tapi pada kita, adakah keluarga Najib seorang keluarga yang berbahagia? Tak. Inilah keluarga dan puan-puan. Dahlah dia mengketedarah duit kita. Duit rakyat. Cuba tengok tuan-tuan dan puan-puan. Kehidupan mereka sehari-hari tuan-tuan. Rosmah Mansur. Rosmah Mansur ni kehidupan dia. Adakah macam isteri-isteri Perdana Menteri yang dulu-dulu? Yang kita kenal dulu-dulu? Dah 22 tahun Tun Siti Hasmah menjadi isteri kepada Perdana Menteri Tun M. Adakah pernah Tun Siti Hasmah memandai-mandai macam Rosmah? Kadang-kadang kita tengok Rosmah ni macam menteri kabinet.
Dia yang mendahului. Sampai beberapa bulan yang lepas, dia boleh buat kenyataan yang kononnya pilihan raya akan diadakan pada bulan 3. Dia pula lebih tahu pada Menteri Kabinet. Apa kejadian ni, tuan-tuan? Hari ini tuan-tuan dan puan-puan, pelik. Macam-macam perkara pelik yang dia buat. Yang mana keluarga Najib buat. Tun Siti Asmah, bulan berapa hari itu? Peristiwa bulan 9. Tun Siti Asmah menghadiri satu ceramah yang dipanggil Purple, ceramah Purple untuk perempuan. Berkenaan dengan orang perempuan. Dihadiri oleh orang perempuan. Tun Siti Asmah naik ceramah 5 minit saja tuan-tuan dan perempuan. Sebagai menyatakan sokongan kepada perempuan. Bulan 1 baru-baru ni tuan-tuan dan puan-puan, polis telah menahan, telah menyoal siasat Tun Siti Asmah selama 2 jam. Ceramah 5 minit tetapi dapat tahan Tun Siti Asmah, bagi tekanan, tanya soalan sampai 2 jam. Apa kaitan Tun Siti Asmah dalam politik negara? Sedangkan dia tak ambil campur, dia tak ambil tahu pun tentang politik negara. Ini kezaliman yang ditunjukkan oleh kerajaan Najib. Kerana apa? Kerana nak menakut-nakutkan kita yang Pakatan Harapan ni. Nak menakut-nakutkan pembangkang supaya jangan nak melemah. Kami tangkap hampa, kami masuk dalam penjara. Macam mana yang telah dikenalkan kepada ni Hang Nadim kita ni. Ni Rafizi kita ni Hang Nadim. Saya nak minum tak? Abang Hamdan, terima kasih. Ni, Hang Nadim ni nak menyatakan kebenaran. Negara hari ini kita dilanggar oleh kerosakan. Singapura dulu dilanggar oleh todak. Hari ini negara kita dilanggar oleh kemusnahan yang dibuat oleh Najib. Hari ini Hang Nadim kita Rafizi nak menyelamatkan. Dia menyatakan kebenaran tentang apa yang dibuat oleh orang-orang UMNO. Menteri-menteri UMNO, NFC, 250 juta hilang macam tu saja. Benda ni dah dibawa ke mahkamah. Bermaksud fakta kes ada. Fakta kes ada. Bermaksud kes tu ada. Rafizi kemukakan. Tapi kenapa? Okey, tak apa. Rafizi telah didapati bersalah kerana menyalahi akta. Tetapi yang dah ada fakta, pasal apa tak dawa? Inikah keadilan yang nak dibawa oleh Barisan Nasional? Kerajaan yang tak adil, kerajaan yang zalim, menggunakan polis, menggunakan SPRM untuk menekan rakyat, untuk orang yang nak membela rakyat. Inikah yang kita nak pilih? Kita tak boleh pilih. Dan tuan-tuan dan puan-puan, Rosmah ni, cerita balik pasal keluarga bahagia ni, Rosmah, siapa bawa beg perempuan? Orang perempuan hari yang paling mahal sekali, lebih pada 100. Ada tak? Tak ada? Rosmah, beg tangan dia harga 880 ribu. Beli di Perancis. Tu baru satu beg tangan. Jam dia. Ada yang mah, ada yang bertatah belian, ada yang bertatah permata. Harga melebihi 200 ribu. 200 ribu satu jam. Dia ada 11 buah jam. Cuba tuan-tuan perempuan kira tengok. Kita nak beli jam Q&Q pasal malam 3.40 pun ketak tangan lah ni. Dia boleh beli 200 ribu 11 buah jam dia ada. Mana mai duit tu? Rosmah kata bila dia berbelanja banyak. Sebuah laporan di Taiwan, Akhbar Taiwan sebut Rosmah berbelanja dalam satu perjalanan tu 2.4 juta. Depa pun heran, isteri Perdana Menteri ni gaji dia besar mana? Saya nak tanya tuan-tuan dan puan-puan, isteri Perdana Menteri ni dia ada gaji kah? Yang sampai dia boleh belanja 2.4 juta, ada yang ni boleh biaya pula anak dia buat filem lucu 400 juta. Mana mai duit ni? Ha, Najib bagi. Tabung. Rosmah kata apa? Bila kata wartawan tanya, dia kata dia menabung daripada kecil. Dia menabung dengan tabung buluh, cap ayam, cap babi, semua ada. Ha?
Dia besar dah, babi besar. KR cabang bagan Seraib. No, ayah Rosmah Mansur tu hanyalah pesara. Ada lah. Bolehkah? Semua jawapan ni jawapan yang tak logik. Semua ni duit mai daripada 1MDB. Kalau tidak, bolehkah dia senang-senang nak berbelanja? Dia buat rambut. Dia buat rambut dia. Sehari dia ada berapa acara. Tengah hari dia makan, tengah hari di hotel tu. Malam dia ada jamuan apa-apa lagi. Katalah kuman-kuman pun 3 kali ataupun 2 kali sehari. Sehari sekali dia nak berdandan RM100 sekali dandan. Kalau 1 hari 3 kali dia dandan, betul, sehari dandan rambut. Cuba fikir tengok tuan-tuan dan puan-puan. Tak boleh nak tukar. Tak boleh nak fikir banyak sangat. Tu cerita pasal dandan rambut, beg tangan, jam. Ni hadiah cucur ni. Hadiah cucur bukan bagi nama muka dia berkilat tu. Kadang-kadang Rosmah ni kita tengok dia dalam gambar, kadang-kadang muka dia berkilat. Kalau muka dia berkilat masa tu, maksud dia, dia baru cucur botok. Sebab tu muka dia berkilat. Tapi kadang-kadang kod kameraman ambil gambar dia masa dia dah lama cucur, dia tak cucur lagi, muka dia macam mak lampir. Muka dia, sebab tu masa dia belum cucuk lagi, dia jarang keluar. Sebab apa? Dia nak tunggu cucuk dulu. Sebab kadang-kadang bukan saja mak lampir, kalau dia keluar malam pakai pula baju putih, orang kata sundel bolong. Oh hebat, keluarga ni keluarga bahagia. Makan pun tuan-tuan, dia bukan makan beras macam kita. Dia makan beras apa? Kinoa. Wabi Yunis, beras apa ini? Kinoa. Kinoa ni tuan-tuan dan puan wartawan, tanya dia saja-saja, tanya saja-saja kata mulut wartawan ni, tanya macam mana Datuk Seri. Kita tengok pun dalam keadaan berkempen sana sini siang malam, Datuk Seri tengok kemas lagi berkempen, muka berseri-seri. Dia kata saya makan beras kinoa. No, beli di Peru no. Tak ada tanam di sini, di Peru Amerika Selatan no. Seraga dia sekilo RM645 sekilo. Kita ni nak beli beras skampin 10 kilo RM25 pun kadang-kadang tak boleh beli beras kilo ya. Betul tak? Ha, mai sesak-sesak mai hujung bulan, mai 23 bulan, 22 bulan gaji tak ada lagi. Sorok-sorok bawa plastik hitam beli beras kilo 3 kilo. 3 kilo segantang dulu, betul tak? Dulu orang dulu kira gantang lah, kira kilo. Depa boleh makan beras yang harga sekilo RM645. Bayang megahnya. Megah tu. Megah. Orang tak kabur. Ini megah. Bila dia buat sesuatu yang mahal macam Rosmah lah. Dia ni saya bawa beg RM880 beli di Perancis. Dia nama. Jadi megah-megah menunjuk kekayaan ni yang dianggap oleh khalifah. Dalam persidangan UMNO 2 tahun betul turun. Saya tak pernah tengok selama saya jadi perwakilan UMNO dari 93 sampailah 2016. Tiap-tiap tahun saya mengikuti perkembangan persidangan UMNO. Tapi saya pelik. 2 tahun 2016 dan 2017 persidangan UMNO di Kuala Lumpur hanyalah memperkatakan, hanyalah bersembang untuk mengungkit, menaik-naikkan nama Najib, memuji-muji Najib, mengangkat-angkat Najib, menyanjung-nyanjung Najib. Kononnya Najib lah anugerah Allah. Kata ketua putri pula, kami sanggup mati bersama sama Najib memperjuangkan UMNO. Ho, putri UMNO sanggup mati. Hari ini ketua putri UMNO ada ke hospital, tak keluar lagi, sakit. Tak tahu, yang tu kuasa Allah Ta'ala. Ha?
Shah Rizal yang tutup 250 juta lelaki dah tutup tu. Sengat-sengat bagi makan lembu. Dia kata apa? Inilah khalifah Islam untuk rakyat Malaysia. Khalifah kepala bapa dia. Ha? Khalifah ni tuan-tuan dan perempuan. Kita ingat khalifah kita yang empat. Abu Bakar, Omar, Osman, Ali. Adakah khalifah Islam ni hidup kaya raya senang lenang? Tak ada. Khalifah Abu Bakar, dia memang orang kaya, tetapi bila dia mengikuti perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, habis harta dia, dia bagi dekat Rasulullah demi untuk memperjuangkan agama bangsa dia. Itu yang dia buat oleh orang kaya. Kaun harta kita, bagi kita jadi miskin. Khalifah Umar, sampai masa jubah dia koyak. Sampai satu sahabat sebut kat dia, berkata kat dia, wahai Umar, baju hang sebagai pemimpin ni dah teruk sangat. Malu dekat rakyat jelata. Dia kata apa? Dia menjaga amanah Allah. Sahabat kata, ambillah duit batu mal tu, ambil sikit buat beli jubah hang. Sayyidina Umar kata, tidak sekali-kali aku mengambil duit harta rakyat, harta Allah. Tapi hari ini, kerajaan Al-Amno, duit KWSB dia nak sentai, duit tabung haji dia nak balun, semua dia nak balun kat mereka, apa juga yang sekala ada. Ya, 2 minit lagi. Okey, 2 minit lagi, kalau ikut saya nak balun sampai aku 12. Tuan-tuan dan perempuan, apa ni dalil apa? Sampaikan, minta lebih sikit lagi. Apa yang Najib pakai dalil kan kerja? Saya nak baca dalil ni, kena ayak sikit. Wah, dia panas-panas ni. Memang dia boleh lanjut lah. Jorok lagi lah. Najib, dia ada satu dalil dia. Ini dia saya nak baca, tuan-tuan orang setiti saya orang dengar. Wa ampusana. Tu intro dia, taranum. Wa ampusana wa ampusini. Wa ampusana wa ampusini ulu' duit wan MDB. Wa tipusana wa tipusini hatta hadipas Khalid Zulkif li dan hakim. Tu dia. Najib ni daripada awal dia dapat duit MDB ni, dia ampu. Pertama sekali dia ampu orang-orang UMNO ni. Dia bagi seluruh bagian-bagian UMNO ni dengan duit. Sebab tu pada pilihan raya 2013 yang mencurah-curah, tuan-tuan dan puan-puan, tanyalah, mengakulah orang-orang UMNO yang kalau ada dengar di sini, duit datang mencurah-curah untuk membeli kuasa dan membeli undi. Saya ada duit mai 300 ribu malam, satu beg. Esok malam mai 200 ribu. Jangan pemurung, tak ada orang UMNO di sini. Duit terlampau mewah pada 2013 untuk nak membeli kuasa dan membeli undi. Ni dia ampu. Lepas dia ampu tu semua, tu hatta dia tipu. Hadi pas. Hadi dengan pas ni pun yang 17 orang yang hari ni sampai tak saman-saman lagi.
Ni nak bertanding 130 kerusi. Dengar kata, mereka dapat lagi 200 juta. Senangkan nak bertanding 130 kerusi. Hatta hadipas Khalid. Lagi dia. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan, adakah kita orang titik serong nak menyokong Barisan lagi? Tidak. Hari ini orang titik serong boleh dah berjanji kita menangkan. Kita menangkan titik serong ni kepada calon Pakatan Harapan. Boleh dah? Saya nak tengok lebih ramai orang yang berani hari ini. Kalau ada hari ini mungkin ada 203 orang, 200-300 orang. Kita nak lebih ramai lagi yang akan hadir dalam program-program Pakatan Harapan di lain kali. Saya banyak lagi nak cerita. Sebab orang kuat PPBM, A. Kadir Jassin, datang ke rumah saya pada satu hari, menceritakan pada saya 1.5 jam tentang cerita-cerita keburukan Najib ni. Eh, Kadir Jassin ni dia orang wartawan, tokoh wartawan yang banyak tahu tentang hal ehwal negara dan pemimpin-pemimpin. Orang ni yang mai rumah saya bercerita berdepan kami berdua saja antara empat mata. Jadi adakah itu cerita bohong? Cerita benar tuan-tuan dan puan. Tapi lain kali kita cerita. Sebab masa terhad, banyak lagi orang yang nak cakap. Saya sudahi dengan ampun maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan kalau ada salah silap apa juga perkataan saya pada malam ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Kamarul Zaman Arsyad di atas ucapannya bagi mewakili PPBM daripada penerangan PPBM Negeri Perak. Terima kasih di atas kesudahan beliau untuk hadir pada hari ini bersama-sama dengan kita pada malam ini. Kita akan teruskan majlis kita pada malam ini. Tapi sebelum tu saya nak buatkan sedikit promosi daripada Invoke. Pada hari ini tuan-tuan dan puan-puan boleh hadir ke kaunter Invoke untuk idealkan ada menjual produk-produk seperti t-shirt, lagi apa? Muffler, bag. Boleh untuk kita sama-sama support mereka untuk mereka nak bergerak. Program ini memerlukan dana yang cukup besar dan daripada sumbangan tuan-tuan dan puan-puan lah dapat membantu mereka daripada Invoke ini. Baik, kita akan teruskan majlis kita. Dan juga ada satu kaunter daripada PPBM juga untuk mendaftar sebagai ahli juga ada. Dibuka di hujung sana, saudara Halim. Saudara Halim kita ada di sana, boleh dapatkan borang di sana. Diteruskan majlis kita pada malam ini, saya menjemput yang berhormat saudara Yunus Jamhari Adun Kuala Kura untuk menyampaikan ucapan. Dengan segala hormat, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada saudara Bob selaku pengerusi majlis pada malam ini. Yang kita hormati, yang berhormat saudara Rafizi Ramli, ahli Parlimen Pandan yang juga merupakan Setiausaha Agung Keadilan. Seterusnya sahabat saya dalam Dewan Undangan Negeri Perak, YB Howard Lee. Ya, beliau adalah adun Pasir Pinji, ya, yang begitu bersemangat pada malam ini menyampaikan ucapan. Terima kasih sedia datang ke Parlimen Pak Buntar pada malam ini. Juga saudara Kamarul Zaman, ya, yang begitu bersemangat juga tadi, ya, memberikan ucapan pada malam ini di kawasan ini apa, di Parit Lebah Akhir, Dun Titi Serong. Khususnya saya juga merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada rakan-rakan pimpinan daripada Amanah, ya, dan rakan-rakan daripada Keadilan yang sudi sama-sama dengan seorang tokoh
yang hebat untuk mendengarkan ucapan beliau. Rong dan juga mungkin ramai juga daripada Dun Kuala Kurau yang hadir pada malam ini. Ya, ada daripada Kuala Kurau, ada tak? Pilihan rasanya pilihan raya ni dah tak lama dah. Betul tak? Kemungkinan apa ni, sampainya bulan Ramadan ataupun sebelum datang 18. Kan? Sekarang ni masing-masing parti dah anggota apa dah masuk gear 4. Baik daripada Barisan Nasional. Kan? Parti Bunta tu dah 3 kali dah pecah tanah, tuan-tuan. Betul tak? Daripada tahun 2008, tahun 2013 dan baru ini dia pecah tanah lagi. Ha? Semata-mata mereka akan buat hospital kepada orang Parit Unta. Boleh percaya tak, tuan-tuan? Kalau dia nak buat, buatlah. Betul tak? Tak payahlah nak pecah tanah 3-4 kali, kan? Dulu dia janji nak buat hospital 300 katil. Betul tak? 200. Kemudian turun lagi. Tinggal 100. Hari ini, Menteri Kerja Raya datang. Dia mengadakan majlis lagi 75 kerusi sahaja. 75 katil sahaja. Ini pasal pilihan raya dah dekat ni, duk ingat kerusi sahaja. Kan? Betul tak? Dulu dia janji macam mana? Hari ini dah jadi macam mana? Kan, daripada hospital pakar kononnya dia nak buat, sekarang ni dah jadi hospital apa? Dia kata hospital Halimunan, kan, tak nampak apa lagi, kan? Sebab itulah kalau kita lihat dalam media sosial, contohnya apabila Menteri Kerja Raya dia buat majlis pecah tanah, ada satu page tu dia masukkan dalam dia punya grup. Hampir dekat 1,000 komen posting tentang hospital Parit Unta. Tetapi hampir 90% semuanya tidak percaya dan menganggap ini semua hanyalah janji-janji pilihan raya oleh Barisan Nasional. Kan? Jadi maksudnya orang Parit Unta ni bijak-bijak belaka. Mereka tidak mudah terpedaya dengan segala tipu muslihat daripada Barisan Nasional. Betul tak? Sebab itulah kita di Parlimen Parit Unta, kita ada rekod. Kita menang selama 2 penggal. Betul tak? Dan hari ini kita minta supaya orang Parit Unta, orang Titi Serong, orang Kuala Kurau kena mengekalkan kemenangan Pakatan Harapan di 3-3 kerusi di kawasan kita. Boleh tak? Boleh. Kemenangan kita ini di negeri Perak dan juga di peringkat persekutuan. Kalau kita nak ubah kerajaan di Perak, kalau kita nak ubah kerajaan di Putrajaya, kena menangkan ketiga-tiga kerusi di Parlimen Parit Unta. Ya? Jadi saya harapkan supaya orang Parit Unta yang hadir pada malam ini, yang tak hadir, yang mungkin yang melihat secara live, yang pertama kena mempengaruhi seramai mungkin orang-orang yang berada di sekeliling mereka. Kita tahu Pakatan Harapan mungkin kurang dari segi jentera, betul tak? Kita kurang dari segi bendera dan sebagainya. Tetapi kita ada, hari ini kita ada media sosial, betul tak? Masing-masing ada smartphone, ada grup WhatsApp, ada Facebook dan sebagainya. Inilah peluang kita untuk berkempen kepada ahli keluarga kita, rakan-rakan kita, orang kampung, rakan-rakan sekolah dan sebagainya, supaya memberi undi kepada Pakatan Harapan. Ya? So dalam pilihan umum yang akan datang, kemungkinan 3 penjuru tak dapat dielakkan. Betul tak? Kita mendengar ura-ura
semua kawasan termasuk di Parlimen Parit Punta, Kuala Kurau, Titi Serong akan berlaku pertembungan tiga penjuru. Jadi saya minta kepada pengundi di kawasan Parit Punta membuat pilihan yang betul. Undilah parti yang boleh menang. Parti mana yang boleh menang? Parti yang mendapat dokongan Parit Punta daripada orang Melayu, orang Cina, orang India. Betul tak? Bolehkah satu parti yang hanya mendapat dokongan satu kaum boleh menang tak di Parlimen Parit Punta? Sejarah telah menunjukkan bahawa hanya parti yang mendapat dokongan semua kaum saja yang boleh menang di Parlimen Parit Punta, di Serong dan juga di Kuala Kurau. Dulu BN menang. Sebelum tahun-tahun 90-an, tahun 80-an, dia menang juga kerana faktor undi bukan Melayu. Kan? Undi orang Cina, undi orang India. Ya? Kalau di Parlimen Parit Punta, pengundi bukan Melayu hampir 35%. Dun Titi Serong hampir 25%. Dan Dun Kuala Kurau lebih ramai lagi pengundi bukan Melayu hampir 40%. Jadi kita harapkan supaya dahulu ingin memaklumkan bahawa daripada Invoke dan juga Pakatan Harapan Parit Punta ingin melancarkan derma pada malam ini untuk kita nak meneruskan program-program yang seterusnya, terutamanya tentang dana pembelanjaan yang cukup besar dalam usaha kita nak merampas kuasa daripada UMNO dan Barisan Nasional. Boleh saya menjemput kepada para petugas untuk datang kepada segenap kawasan di dalam majlis ceramah kita ini untuk sama-sama kita jumpa dengan mereka, mohon untuk menderma pada malam ini. Silakan pada para petugas. Dan insyaAllah dana daripada tuan-tuan bagi ini kita akan sumbangkan juga untuk tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Seterusnya saya dengan segala hormatnya mempersilakan yang berbahagia sahabat saya saudara Hasnul Zulkarnain Abdul Munaim selaku penyelaras Dun Titi Serong yang juga merupakan ketua pemuda amanah dan juga ketua pemuda Pakatan Harapan Negeri Perak untuk menyampaikan ucapan kepada kita semua pada malam ini. Mari dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Yang semuliakan sahabat saya, saudara Bob, yang saya raikan, Yang Berhormat Rafizi Ramli, serta pasukan Invoke beliau, YB Yunus, sahabat saya YB Howard. Jenuh juga nak dapatkan tarikh YB Howard ni nak datang ke Titi Serong ni. Tidak lupa juga teman-teman daripada Bersatu, Abang Beri dengan anak-anak buahnya. Terima kasih sahabat-sahabat daripada Amanah, AJK Amanah. Di hadapan saya ada pengurusi amanah Parit Punta, Al Safuan, pimpinan Pakatan Harapan Parit Punta, pimpinan Pakatan Harapan Negeri Perak, teman-teman daripada Titi Serong, ibu-ibu, bapa-bapa sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, Pakatan Harapan makin lama makin nampak kemajuannya. Setelah dilancarkan secara rasmi di Shah Alam DIDCC, hari kami yang lepas sempena usia 10 tahun Pakatan Harapan Memerintah Selangor dan juga Pulau Pinang, kita melancarkan satu manifesto, manifesto untuk rakyat, manifesto untuk kesejahteraan rakyat, manifesto untuk semua kaum daripada Sabah hingga ke Perlis hingga ke Johor. Manifesto ini menjanjikan sesuatu yang sangat memberi kesejahteraan kepada semua. Apa dia janji kita? Antara janji kita dalam 100 hari pemerintahan kita, kita akan hapuskan satu cukai yang membebankan rakyat. Cukai yang diterbitkan oleh Najib dan rekonco-konconya.
cukai yang dikatakan oleh Ahmad Maslan, cukai ini akan menurunkan harga barang. Cukai yang dikatakan akan memberi kebahagiaan, kesenangan kepada rakyat. Tetapi sebenarnya cukai ini membebankan rakyat. Teman-teman sekalian, rakyat di bawah mengikat perut untuk meneruskan kelangsungan hidup. Pemimpin di atas bermewah-mewahan. Najib dengan family dan saudara maranya terus merompak harta rakyat. Baru ini, di Indonesia, penguat kuasa Indonesia telah merampas satu kapal mewah. Tuan-tuan tahu berapa besar kapal tu? Tiga kali tiang elektrik ni. 100 meter panjangnya, tiga kali tiang elektrik ni. Kapal mewah ini berharga hampir 1 bilion. 984 juta. Rampasan kapal ini diperkatakan di seluruh dunia. Pemberita wartawan berita di seluruh dunia memperkatakan, siapa pemilik kapal ini? Siapa pemilik kapal ini? Saleh Keruak. Pagi Jolo bagi tahu kapal tu kapal dia punya. DOJ salah cara merampas. Jolo. Tri Najib bagi. Teman-teman sekalian, dan duitnya datang daripada kantong negara kita. Sedangkan rakyat Parit Buntar terpaksa berkenderaan jauh daripada sini untuk menerima rawatan di Hospital Seberanjaya. Yang mana hospital ini sepatutnya boleh dibina untuk membuatkan 200 katil senang-senang saja. Bukan mahal, satu katil. Hassan sampai boleh menamakan bakal-bakal calon di parlimen lewat dulu sebelum penamaan calon. Inilah tanda betapanya kita serius untuk merampas Malaysia ini daripada tampuk kleptokrasi. Teman-teman sekalian, Najib, nama Najib disebut di seantero dunia. Tetapi di Malaysia ini dilenyapkan. Tuan Mahathir bagi tahu Najib ini penyangak. Najib ini pencuri. Najib ini perompak. Dan berita di luar negara pun mengatakan perkara yang pas hartanya. Anak tiri Najib, anak Rosmah dengan suami yang terdahulu bernama Rizal Aziz. USD, kita selesai di luar mahkamah. Kamu boleh dapatkan semula sebahagian harta kamu. Tuan-tuan, 60 juta USD berapa nilai duit Malaysia? 240 juta. Seorang anak tiri Perdana Menteri. Banyak 200. Kenapa kamu bagi mewah kepada seorang anak tiri sedangkan rakyat terpaksa merempat, rakyat terpaksa keluar daripada Parit Buntar untuk menerima rawatan di Hospital Seberanjaya, di Hospital Sungai Bakap? Kamu berjanji kepada rakyat Parit Buntar, 2008 kami akan bina hospital. Tetapi sehingga saat ini, kamu gagal kepada rakyat Parit Buntar. Anak tiri kamu, kamu bagi bermewah-mewahan. Terbitkan filem Lucah. Seorang dikatakan bisnes yang sangat cerdik pandai, iaitu Jolo. Boleh dibagi dana berbilion-bilion ringgit. Dia cuba menjerat Tun Mahathir.
negara mengaku sendiri bukan kesilapan daripada Tun Mahathir. Kesilapan dari sedangkan kamu mempunyai agenda untuk mengenakan Tun Mahathir dalam isu forex apabila Nur Yaakob mengaku beli makhluk ini masih bebas. Tuan-tuan, ini bukan cerita Melayu, Cina, India, Kadazan, Murut, tak. Ini cerita rakyat Malaysia. Kita pada ketika itu, saya sangat percaya rakyat akan merasai apa yang telah mereka rasai 10-15 tahun yang lepas. Pada ketika itu, kita boleh berbelanja dengan RM50 bawa balik ke rumah, beli barang daripada RM50, kita boleh menampung untuk dapur seminggu. Tapi hari ini, belum tentu lagi RM50 itu mampu menampung perbelanjaan untuk 2-3 hari. Kenapa ini berlaku? Kerana kita sendiri membiarkannya. Kerana kita sendiri alpa. Biarlah, asalkan Melayu yang kaya. Biarkan, asalkan orang Melayu tidak digugat ekonominya. Nah, sekarang apa yang berlaku? Jadi saya mohon tuan-tuan, jangan ulangi kesilapan PRU yang ketiga 2013. Pastikan PRU 14 ini, tuan-tuan, bagi tahu anak-anak supaya terus memberi sokongan pada Pakatan Harapan. Saya mewakili anak muda Pakatan Harapan Perak. Antara agenda kita untuk memperkasakan anak muda. Yang pertamanya, dalam tempoh 5 tahun pemerintahan selepas kita berjaya menguasai Kerajaan Putrajaya, saya berbincang dengan teman-teman daripada pemuda. InsyaAllah, dalam tempoh 5 tahun, kita berkeyakinan untuk mewujudkan peluang pekerjaan seramai sebanyak 1 juta orang anak muda. Perkara ini boleh kita realisasikan dengan syarat kita menguasai Putrajaya. Bagaimana? Caranya, kita akan mengurangkan kebergantungan pekerja asing yang bekerja di Malaysia ini. Mahupun dia mahir ataupun semi separuh mahir. Kita akan memperkasakan, memberi latihan yang secukupnya supaya anak-anak muda yang tercicir untuk melanjut pekerjaan di universiti, mereka mampu mendapat latihan teknikal untuk mengisi ruang-ruang yang diisi oleh pekerja asing. Ini janji kita. Tuan-tuan mesti tak boleh percaya. Kenapa tak percaya? Sebab kita dulu, zaman Tun Mahathir telah membuktikannya. Kita tidak bergantung kepada tenaga mahir di luar daripada luar negara. Yang keduanya, kepada graduan yang baru keluar universiti, kita akan meletakkan syarat mereka membayar pinjaman PTN selepas mereka mendapat gaji RM4,000. Ini sangat rasional kerana daripada nilai gaji RM4,000, mereka boleh menampung kos saraan hidup, boleh membayar pinjaman kereta, boleh membuat sedikit simpanan, boleh menanggung kos harian. Selepas mencecah RM4,000, kamu baru disyaratkan untuk membayar PTPTN. Ini antara yang kita tawarkan. Anak-anak muda hari ini kalau kita lihat, agak keliru dalam suasana politik. Saya nak bagi tahu, kita nak menyentuh sedikit bagaimana tertubuhnya Pakatan Harapan, yang mana Pakatan Harapan ini akan memberi saingan yang sangat sengit kepada Barisan Nasional. Ada di kalangan abang-abang yang di luar sana, mungkin daripada parti saya dahulu itu parti PAS. Kita kena akui, dalam usaha kita untuk menumbangkan Barisan Nasional, kamu tidak boleh berlawan seorang diri. Sejarah telah membuktikannya. Pada 1999, zaman reformasi, kita ada sedikit kemenangan di Terengganu dan di Kelantan. Pada ketika itu kita bergabung dan adanya isu Anwar Ibrahim. 2004, naiknya anak Abdullah Badawi. Naiknya Pak Lah, Mr. Clean. Kita kalah teruk. Pakatan, belum masa itu belum tubuhnya pakatan lagi. Kita kalah teruk. Berlakunya reformasi, berlakunya sedikit revolusi. Bukan revolusi, berlakunya sedikit perubahan politik. 2008, maka kita melihat gabungan-gabungan daripada parti DAP, Keadilan, PAS, kita boleh merampas 5 negeri. Perak, Kedah, Pulau Pinang, Selangor. 4 negeri. Teman-teman sekalian, bagaimana PAS boleh memilih jalan tuju sendiri?
kalau tidak mereka tersepit dengan isu yang dimainkan oleh UMNO, iaitu isu perkauman dan agama. UMNO sangat bijak dalam isu ini untuk memecahkan keutuhan Pakatan Rakyat pada ketika itu dengan cara menyuntik dana ke dalam kawan-kawan kita dalam PAS. Dana ini digunakan untuk memburuk-burukkan geng 18 yang tersingkir. Mereka bagi tahu geng 18 ini tunduk pada DAP. Kita nak tanya pada sahabat-sahabat dalam PAS dulu, di manakah kita menjual maruah kita pada DAP? Sedangkan pada zaman Tok Guru Ni Aziz sangat-sangat mempertahankan gabungan ini demi untuk menumbangkan UMNO Barisan Nasional. Siapa tidak kenal Kapal Sing yang sangat tegas dalam isu hudud? Tapi bagaimana kelunakan Tok Guru Ni Aziz untuk menjaga keharmonian, menjaga hubungan supaya matlamat kita lagi besar untuk menjatuhkan UMNO Barisan Nasional. Tetapi apabila pemimpin yang ada ini tersepit dengan isu yang ada, mereka terjerat dengan isu yang dipermainkan oleh UMNO Barisan Nasional, iaitu isu perkauman dan agama, maka mereka juga hanyut dalam arus UMNO Barisan Nasional. Teman-teman sekalian, hati-hati dalam menghadapi PRU ini, berbagai kepelikan yang akan berlaku. Isu perkauman dan juga agama akan dimainkan sepanjang tempoh sebelum penamaan calon dan juga sebelum pemegang undi. Hati-hati, kami yang berada di sini, kita sangat sayang rakyat Malaysia. Kita tidak ada perbezaan kerana telah termaktub dalam perlembagaan hak-hak keistimewaan orang Melayu, hak keistimewaan agama Islam tidak akan diganggu-gugat oleh orang lain selain daripada kita memperkukuhkan perlembagaan. Mana mungkin kita menafikan hak DAP kerana dia juga adalah parti yang dibenarkan oleh perlembagaan untuk berada dalam tampuk dalam PRU yang akan datang ini. Mereka adalah parti yang dibenarkan. Kalau mereka parti ini rasis, kalau mereka parti yang menggugatkan kedaulatan Islam, kalau mereka parti yang menggugat keistimewaan orang Melayu, seharusnya, semestinya, sewajibnya dia, mereka ini akan diharamkan. Tapi kenapa mereka dibenarkan? Jangan terjerat dalam isu perkauman dan agama. Hati-hati. InsyaAllah. Jadi saya akhiri pertemuan pada malam ini dengan tiga pantun. Yang pertamanya saya tujukan kepada saudara Rafizi. Yang keduanya kepada wira kita di Sungai Buloh. Orang Jawa dari seberang datang ke Malaysia untuk berdagang. YB Rafizi, jangan bimbang. Jasamu, pengorbananmu tetap dikenang. Sang perwira sedang bertapa, menunggu detik penuh pengharapan. Anak muda, jangan alpa. Di bahumu didokong harapan. Dari Kuala Kangsar ke Parit Buntar, berkelana pula ke Titi Serong. Anak muda rakyat Malaysia, jangan sekali gentar. Bersatulah, tegakkan keadilan. Amanah demokrasi kita junjung. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih saudara Noi atas ucapan kepada kita semua. Dan insyaAllah kita akan teruskan majlis kita pada malam ini. Kebetulan yang berhormat Dato' Dr. Mujahid Yusof Rawal sudah pun sampai. Saya menjemput terus untuk naik ke pentas untuk menyampaikan ucapan kepada kita semua. Dengan segala hormat, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam harapan kepada semua yang hadir. Yang saya hormati Pengerusi Majlis, Saudara Hairul Nizam. Sebentar tadi baru berucap, iaitu Saudara Hasnul. Anak muda yang kita tampilkan sebagai tokoh masa depan. Rasa-rasa orang Titi Serong boleh bagi tak kita punya calon ni anak muda, boleh? Dan seterusnya, yang berhormat Saudara Howard, adik saya yang baru berucap sebentar tadi. YB Yunus, saya sempat mengikuti dalam live. Saya sebenarnya dalam perjalanan tadi daripada Pulau Pinang kerana menyambut 10 tahun kerajaan pakatan di negeri Pulau Pinang.
Alhamdulillah sambutan begitu menggalakkan. Jadi lepas habis pelancaran semua, saya minta izin kerana rumah saya ni ada kenduri juga. Jadi saya kena mai lah tuan rumah, takkan tak mai. Seterusnya, sudah tentu yang berhormat saudara Rafizi daripada Invoke. Terima kasih banyak saudara Rafizi yang berhormat kerana sudi datang ke kawasan kami, kerana saya kira dua hari ini truk beliau ni pusing di sebalik utara ni. Sementara tadi saya berada di Batu Kawan, di Nibun Tebal juga, untuk membantu kawan-kawan kita dalam kempen bina semula negara ini. Pimpinan daripada DAP, Cikgu B pun ada di depan saya. Kalau mata saya masih lagi sharp, ya, Cikgu B. Tuan Haji Sopian. Ada? Tuan Haji Sopian mana tu? Gelak ni. Ada? Oh, di sebelah isteri yang tercinta. Dan juga rakan-rakan lain yang hadir daripada Bersatu. Saudara Razak ada hadir tu? Mungkin ada dia punya wakil. Tuan-tuan dan perempuan, dan saya ingin menyampaikan juga salam hormat saya, salam takzim saya khususnya kepada penduduk di sekitar Titi Serong, Parit Ma'alam, Parit Lebah Akyak, dan juga tentu tuan rumah Abang Lee kita yang lebih dikenali sebagai Lee Siam. Kopkum Kap. Dan seterusnya, ayanda-ayanda, bonda-bonda saya. Kami sekarang sedang bersidang. Esok kami akan masuk semula bersidang. Dan dipahamkan persempadanan semula akan dikemukakan oleh Perdana Menteri untuk dibahaskan di Parlimen. Ini bermakna kalaulah Perdana Menteri dah terima persempadanan daripada SPR, dia kena segera untuk membawa dia ke Parlimen, dan dianggarkan mungkin dia akan bawa minggu depan. Maka ini adalah satu tanda tuan-tuan dan puan-puan bahawa dah hampir pun insya-Allah. Tuan-tuan dah bersedia ke belum? Sedia ke belum? Cek nama elok-elok tu. Saya pergi hampa pipi mengundi, tengok nama dia pindah pergi mana tau. Dia mai pindah Penang ke sebelah. Sebab itu saya, kami di peringkat pusat khidmat Parlimen Parit Muntah, saya selaku yang berhormat, kami memang round. Di mana-mana kita boleh cek. Sekarang dalam handphone saya pun, kalau tuan-tuan nak cek pun boleh, bagi IC saja kita akan keluarkan nama ibu-ibu dan bapa-bapa untuk kita pastikan bahawa nama kita ada di dalam apa senarai. Nanti bila pilihan raya, kita boleh menjalankan tugas. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai ahli parlimen tuan-tuan, saya tahu lepas 2013 pilihan raya berlaku benda yang kita tak dapat elak. Semua tahu apa yang berlaku. PAS, mereka mengambil keputusan untuk tidak bersama dengan pakatan. Betul tuan-tuan? Saya mengambil keputusan yang sukar. Biarlah saya terus terang dengan orang kampung yang hadir pada malam ini. Bukan mudah untuk saya mengambil keputusan. Sebagai bukan sekadar ahli parlimen, tapi juga, tetapi oleh kerana kita berada dalam satu situasi, dengan kita nak bagi kepercayaan kepada rakyat, yang mengundi saya pada pilihan raya di Parit Muntah, terima kasih, lebih kurang dalam 25,000 undi yang kita dapat. Saya perlu kembalikan balik kepercayaan itu kepada rakyat. Bukan saya kembalikan kepercayaan itu dengan meninggalkan 25,000 ini. Saya terpaksa bersama dengan 25,000 ini yang bagi undi dekat saya. Tahu saya istiqomah lawan UMNO Barisan Nasional sampai saat ini. Oh, istiqomah. Kalau istiqomah U-turn itu bukan istiqomah tuan-tuan. Ha, isi
Orang kata macam-macam dekat saya. Orang kata saya pengkhianat. Orang kata saya macam-macam, curi kerusi lah. Saya nak beritahu kepada tuan-tuan. Kena faham betul-betul. Lari ni ada dua. Dengar bebek ya. Lari ni ada dua. Sama ada saya lari, atau parti saya yang dulu lari. Betul tuan-tuan? Tapi malam ni saya beritahu, saya tidak lari. Saya ada di sini untuk memenuhi undi yang telah diberi kepada saya pada pilihan raya umum yang lalu. Pasti bocau. Saya tak akan lari, saya akan lawan, insya-Allah. Sebab itu janji kita. Dan hari ini apa yang kami lakukan? Hari ini apa yang kami lakukan yang dulu orang kata macam-macam? Sekarang sudah terang lagi bersuluh. Kalau tuan-tuan tak boleh fikir juga lagi orang Pahit Puntang, saya tak tahulah. Ya. Suara yang kami bawa di parlimen yang tuan-tuan bagi dekat saya, kita lawan GST. Tuan-tuan bagi suara kepada kita, kita lawan rasuah. Kita lawan MDV. Kita lawan duit 2.6 bilion masuk dalam kocek account Perdana Menteri. Betul ya tuan-tuan tahu semua tu kan? Boleh tengok dalam YouTube siapa yang berucap, siapa yang bercakap. Parti saya yang dulu apa yang mereka buat? Apa mereka buat? Berkecuali tak bunyi. Ada yang kata terkini bila kita Pakatan Harapan ni, kami kata kami nak hapus GST. Patut yang jawab kata tak boleh Barisan Nasional, betul tak? Tapi pemimpin tinggi PAH kata apa? GST tak boleh nak hapuskan, mustahil. Pula dah. Iaitu isi koma. Jadi tuan-tuan, ya, kita kata nak hapus GST bukan sesuatu yang mustahil. Kemudian yang lebih penting kita letak dalam manifesto kita, rugilah kalau rakyat tak terima manifesto ini. Tak apalah, nak marah kat saya pun marahlah. Tak apalah, saya nak buat bagaimana. Saya bukan boleh bagi semua orang seronok dengan saya. Tak apalah, marah kat saya, tak apa. Tapi tuan-tuan kena ingat bila nak marah kat saya. Kalau tuan-tuan undi Barisan Nasional, makna dia apa? GST akan terus kekal. Dan mungkin naik, betul ibu kata. Itu satu. Tak suka saya, tak apa. Kada apa. Tapi fikir, kalau kita undi lain daripada Pakatan Harapan, GST akan diteruskan. Dan kalau kita undi satu lagi parti, parti apa tu? Bulan, bulan. Ah, ha? Koyok, koyok, koyok. Ah, ha, koyok. Kalau kita undi koyok, apa dia kata? GST tak boleh dihapuskan. Ha, tak apa. Marah kat saya, silakan. Saya bukan manusia, I'm not a perfect man. Kata orang Banjar. Ha, saya bukan manusia yang sempurna, minta maaf. Lah. Marah tak apa, saya terima. Yang kedua, kalau marah kat saya pun cuba fikir. Anak-anak kita yang dapat beasiswa PTPTN pinjaman, kami menawarkan untuk ringan beban. Kami kata, tangguh selagi anak kita bekerja dengan gaji bawah RM4,000, tangguh. Bukan kata hapus, nah? Tangguh. Kita rasa lega tak? Kita rasa lega, duk bayar tiap-tiap bulan, seratus, paling-paling seratus pun dah lari kita punya poket. Tapi marah saya, silakan ibu-ibu, tak apa, marahlah saya. Tapi ingat, bila ibu-ibu undi Barisan Nasional, maka ibu-ibu akan terus dibebankan dengan membayar hutang PTPTN sedangkan anak ibu-ibu kerja pun tak ada. Lah, bila anak tak ada kerja, yang kena bayar siapa? Mak pak lah. Kalau undi satu lagi, kalau undi koyok, tanya kat dia, apa pandangan dia? Sampai hari ni senyap, tak tahu, kata apa. So, kalau dia perintah, apa dia nak buat? Wallahualam. Ha. Ya. Okey, tinggal lagi 2 minit. Bob dah bagi warning kat saya dah. Yang ketiga, lah tuan-tuan duk komplain kan? Minyak, duk isi minyak ni. Serupa macam duk bubur ayam mineral. Prok. Lepas tu tengok harga, wow, Masya Allah, mahal. Baik, untuk ringan beban. Kalau tuan-tuan marah saya, tak apa. Saya tak apa, it's okay for me. Tapi tuan-tuan ingat, kalau tuan-tuan undi lain daripada Pakatan Harapan yang saya wakili, tuan-tuan undi Barisan Nasional, harga minyak akan kekal harga pasaran,
Orang susah di Parit Lebih Akyak, di Titi Serong, di Parit Mak Alam, di Kuala Kurau tempat Yunus, mereka terpaksa bayar harga pasaran yang tinggi. Turun naik, turun naik, turun naik. Betul? Maka ini kata kalau subsidi banyak kalau BM kau betul minyak mahal dejer semua. Ah kalau jumpa saya masa tu saya panggil Pak Cik. Terima kasih. Bagus. Undi lagi BN. Ha. Undi lagi bulan. Silakan. Ha. Sebab tu jangan maki saya lepas ni lah. Lah nak marah saya marah tapi fikir esok nak undi aku nak panggah siapa. Pakai kami bagi manifesto yang the best kepada rakyat. Bukan soal tak boleh buat, boleh buat. Kalau Barisan Nasional Perintah, tak boleh. Tapi kalau kami Pakatan Harapan Perintah, lebih pada boleh, kami boleh buat. InsyaAllah. Last kali saya nak bagi tahu tentang manifesto kita. Yang penting yang kita kepada ibu-ibu. Ya, orang perempuan eh, yang kita baru sambut saja perayaan Hari Wanita Sedunia. Kita kata, kerajaan akan carumkan melalui yang tak kerja, kita akan carumkan dia. Nanti bila mai satu masa, dia akan ada simpanan daripada suri rumah yang tak bekerja, mai duit itu daripada Kerajaan Pakatan Harapan. Ibu-ibu tak mau ke? Baru ni dia punya pengurusi KPPJ Abang Dan peruntukan saya nak apa gitu apa nama dia tu saya nak bagi tahu pandailah ha. Saya nak kata ini adalah fitnah. Nombor satu, saya tak dapat peruntukan daripada saya jadi Wakil Rakyat tuan-tuan, 2008 sampailah hari ini, satu sen pun saya tak dapat peruntukan daripada Kerajaan Persekutuan. Faham elok-elok? Pembohong. Kalau dia cakap lagu tu. Dua. Dia kata, tak bagi apa-apa dekat kami. Saya ni, walaupun duit tak ada peruntukan, tapi kurang-kurang kalau orang main jumpa saya, saya tak akan kecewa. Kalau aku tak ada 10,000, aku bagi 1,000. Kalau aku tak ada 1,000, aku bagi 100. Kalau aku tak ada 100, aku bagi 10 ringgit. Kalau tak ada 10 ringgit, aku bagi sekupang. Namun aku tak bagi, tak ada tuan-tuan. Pergi cek, tanya siapa yang main jumpa saya. Bukan ada duit pun. Kadang-kadang pinjam duit Abang Hamdan lah. Ha? Mana ada ahli parlimen, pegawai belanja ahli parlimen, mana ada? Ha, apa? Tahu tak apa? Kalau pi kedai makan pagi-pagi minum kopi, bukan aku yang bayar. Orang yang dalam kedai kopi itu bayar kat aku. Laih tak laih hangpa punya wakil rakyat nak mak mai. Ni duk mai bagi tahu kata dapat berjuta-juta, pembohong. Tapi saya bagi tahu kat pegawai-pegawai saya. Kalau orang minta atas keperluan betul-betul, tolong jangan kecewakan depa. Alhamdulillah. Jadi, saya nak jawab. Ada satu sen peruntukan. Langsung saya kata. You bebankan kita. Terima kasih kepada semua yang hadir.
kekalkan Parit Bunta untuk menuju ke Putrajaya. InsyaAllah 28 juta rakyat Malaysia akan menikmati pemerintahan Pakatan Harapan. Sekian dahulu, terima kasih YB Rafizi dan semua tim Invoke. Tuan-tuan dan puan-puan, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih kepada Yang Berhormat Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawa, Ahli Parlimen Parit Bunta dan juga Naib Presiden Amanah di atas ucapan kepada kita semua. YB Raf, okey? Sudah. Saya dengan segala untuk Alhamdulillah. Wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saudara pengerusi majlis, sebentar tadi Yang Berhormat Datuk Dr. Mujahid Yusof Rawa, Naib Presiden Amanah, Ahli Parlimen Parit Bunta, adik-adik saya Saudara Yang Berhormat Hawat Lee, sebentar tadi Saudara Hasnul, tadi saya sempat tengok Abang Kamaruzaman berceramah. Yang pembuka gelanggang tadi, Datuk Yob dan juga Uncle Soh, dia dah balik sebab umur dia 74 tahun. Dua-dua orang. Jadi dia kena balik awal sebab dia memang tak tahan ke malam-malam ni. Dia pun ikut saya berceramah daripada dua hari yang lepas. Pimpinan-pimpinan setempat, tadi saya tengok Abang Sufian pun ada. Cikgu B dah. Tadi saya tengok Wak, YB Yunus sempat berceramah sebentar tadi. Sedari-sedari adik kakak yang saya hormati sekalian. Saya minta maaf kerana ramai yang terpaksa berdiri. Saya biasa berdiri satu ceramah 3 jam. Jadi saya tahu susahnya nak berdiri. Dan saya memang kerja saya berceramah. Jadi saya dah dilatih untuk berdiri. Jadi saya minta maaf kepada yang ramai yang hadir, terutamanya yang ada anak, yang ada bawa anak kecil yang terpaksa berdiri. Tapi Alhamdulillah malam ini kita ada kehadiran yang baik. Bila orang lebih ramai daripada kerusi, Alhamdulillah. Ha? Kalau kita ada masalah, kalau kerusi lebih ramai daripada orang. Ha? Saya di Pulau Pinang tadi, seperti yang Datuk Dr. Mujahid sebut, dan dalam perjalanan untuk balik ke Kuala Lumpur, jadi kami sempat singgah di Parit Bunta dan Titi Serong sebentar. Tadi yang padam tadi tu bukan Rosmah punya pasal. Oleh kerana kita memang pakai sistem siar raya yang kuat. Memang kuat lah. Jadi dia banyak pakai power. Kadang-kadang memang bila kita tarik daripada rumah yang tak biasa pakai power yang macam itu. Maaf, rumah yang kat sebelah ni saya tak tahu ada terbakar apa dia. Tapi Alhamdulillah kita juga ada backup generator. Saya minta maaf kepada Howard menjerit sorang-sorang tadi. Kalau aku dah balik dah. Pilihan raya adalah lebih kurang 6 minggu daripada sekarang. Sebab Datuk Seri Najib, dia duk alih, duk fikir bila nak panggil. Mula nak panggil, tak berani. Lepas tu bila dia rasa dia boleh panggil dalam keadaan Pakatan Harapan dilihat lemah, dia rasa cukup yakin lagi. Dia rasa dia boleh tunggu lagi 2-3 bulan. Masa keadaan kita paling lemah pula, mungkin Rosmah kata, tak apalah bang, tunggu sikit lagi, saya nak cincin baru. Ha. Jadi daripada tahun 2016-2017, akhirnya masuk 2018, sekarang ini Datuk Seri Najib terpaksa dikekang oleh tarikh-tarikh yang dia tak boleh lari. Sebab itu kita boleh baca hampir dengan tepat, bahawa pilihan raya adalah lebih kurang dalam tempoh 6 minggu daripada sekarang. Datuk Dr. Mujahid sebut tadi tentang persempadanan. Saya jangka parlimen dibubarkan paling lewat pun akhir bulan ini, minggu pertama April. Kemudian SPR akan ambil masa antara 10 hari, paling lambat 2 minggu.
untuk mengeluarkan writ dan juga mengatur penamaan calon. Maka penamaan calon besar kemungkinan minggu kedua bulan April, dan mengundi, kalau ikut rekod-rekod Barisan Nasional yang lalu, mengundi dia tak akan lebih daripada 2 minggu berkempen. Kita akan minggu pertama bulan Mei. Kita mula dengan yang baik dulu. Berita baik, maknanya kalau pun semua dah ni. Kerana pakcik-makcik kena ingat. Satu minggu 4 negeri, 1 bulan 40. Buat ni daripada bulan 6 2016, tiap-tiap minggu. Jadi bukan saja elektrik yang terbakar, kami pun dah nak terbakar lah. Jadi saya faham kalau nak ikutnya, kita kena ingat ada berita baik yang menunggu. Tak lama dah, 6 minggu daripada sekarang. Pertama, insyaAllah kita tak payah bayar GST lepas ni, insyaAllah. Yang kedua, saudara Anwar Ibrahim, dalam keluar sedikit lebih awal beberapa minggu. Yang ketiga, berita baik, pakcik-makcik tak payah dengar saya ceramah dah. Saya tak ceramah dah lepas ni. Kalau Najib dah kalah, aku tak ceramah dah. Buat apa nak ceramah ya? Tapi 6 minggu ini juga, jamkan otak kita. Apa sebenarnya sebab kita diberi amanah dan peluang 5 kepada BN? Perak Don 22 kepada Pakatan Harapan, 14 kepada BN. Kita boleh jemput Ahmad Bashah tidur baik-baik, lama sikit, tak payah jadi MB dah. Pulau Pinang 11 kursi parlimen kepada Pakatan Harapan, 2 kepada BN. Don 35 kepada Pakatan Harapan, 5 saja kepada UMNO BN. Perak yang menarik, Perak yang menarik. Perak kerusi parlimen 14 UMNO dan Barisan Nasional 10 pakatan. Tetapi negeri, insya-Allah 32 kerusi Don negeri kepada pakatan dan 27 kepada UMNO. Maknanya selepas tahun 2008, kita sekarang ini ada peluang yang baik untuk menang balik Perak. Saya sebutlah Negeri Sembilan, Melaka, Selangor, wilayah Johor. Saya kena marah bila sampai bab Terengganu, Kelantan sebenarnya. Terengganu, Kelantan. Terengganu, negeri asal saya, parlimen, 8 parlimen UMNO, 0 Pakatan Harapan. Kerusi Don 31 UMNO, 1 Pakatan Harapan. Di Kelantan, parlimen 15 UMNO, 0 Pakatan Harapan. Parlimen 44 UMNO, 1 Pakatan Harapan. Yang Pakatan Harapan dekat Terengganu tak puas hati tu saya faham lah. Dia kata ini tak membantu, ini akan menyebabkan jentera kita ni lemah semangat. Tak apalah. Itu adalah kajian dan juga maklumat yang kita dapat. Dan kita kena tahu memanglah peluang untuk menang di Kelantan dan Terengganu itu untuk Pakatan Harapan sudah tentu persaingannya lebih besar, kerana dua parti yang paling lama di Kelantan dengan Terengganu adalah UMNO dengan PAS. Tapi sebab itu orang PAS cukup marah maki hamun aku hari ini. Tak habis-habis. Saya ada banyak WhatsApp group untuk sukarelawan Invo. Invo ada 24,000 orang sukarelawan. Jadi kita ada berpuluh-puluh WhatsApp group.
Nombor admin WhatsApp group tu adalah, semua orang adalah. Semalam admin WhatsApp group kami ditelepon kena maki hamun berkarung-karung. Orang PAS tak puas hati kerana Rafizi kata dia dapat kosong telur. Parlimen kosong, negeri kosong. Sebab alasan dia, ini semua tipu. Sebab PAS parti yang kuat, jentera yang kuat, orang kuat. Semua istiqamah fastaqim. Masalahnya ini bukan soal kamu kuat ke tidak. Ini soalnya ialah pertandingan tiga penjuru. Pertandingan tiga penjuru. Kalau tengok pertandingan tiga penjuru di United Kingdom sebagai satu kajian yang baik. Dia ada tiga parti yang hampir, dua sama kuat, yang nombor tiga tu tak jauh beza. Dia ada Conservative ataupun Tory, dia ada parti buruh dan dia ada parti Liberal Democrat. Parti Liberal Democrat ini ialah parti yang bergabung daripada parti Liberal dulu dengan parti serpihan buruh, dia jadi Liberal Democrat. Berapa umur parti Liberal Democrat? 500 tahun, Pakcik. 500 tahun. Siapa Perdana Menteri yang paling awal dalam dunia, sejarah dunia, daripada parti Liberal? Dulu parti Liberal ni dia panggil Whig. Kalau siapa yang tahu mengenai sejarah Eropah, antara Perdana Menteri Britain yang paling hebat, nama dia Gladstone. William Gladstone. William Gladstone ni parti mana? Parti Liberal. Parti Whig. Tapi selepas 100 tahun, walaupun dia parti paling lama, parti paling besar, kemudian datang parti konservatif, kemudian datang parti buruh, selepas 500 tahun, parti dia jadi parti nombor 3 kecil. Dia tak lemah. Tory pun kuat, parti buruh pun kuat, parti nombor 3, parti Liberal Demokrat. Kalau masuk pilihan raya, Tory dapat 38% undi, Labour dapat 32% undi, 70%, Liberal Demokrat dapat 30%. Sama kurang, lebih kurang kuat ya. 1.38% undi, 1.32, 1.30. Siapa yang menang? Parti yang 38 tu, dia tak peduli bahawa parti nombor 3 yang umur 500 tahun, yang dulu melahirkan Perdana Menteri paling hebat England, dia tak peduli. Kamu nombor 3. Kamu nombor 3 dengan satu markah pun, kamu nombor 3. Kamu nombor 3 dengan dua markah, kamu nombor 3. Ini sistem, siapa yang dapat satu undi lebih pun, dia jadi wakil rakyat. Jadi sebab itu saya beritahu kepada kawan-kawan PAS, jangan maki saya, balik baca sejarah dan balik cuba kira. Belajar matematik sikit, biar cerdik sikit. Masalahnya, saya tak pernah kata PAS tak kuat. Saya tak pernah kata PAS tak ada jentera. Saya kata bila PAS bersendirian, maka jumlah undi PAS itu mengecil. Kerana penyokong-penyokong tegar setiap parti, dia tak banyak beza. UMNO ada lebih sikit, mungkin 20%. PAS ada 10%. PKR mungkin ada 8% pengundi Melayu. Amanah mungkin ada sekitar itu. PPBM sekitar itu. Yang paling banyak ialah pengundi atas pagar. Yang tak masuk parti mana-mana. Dia bukan peduli pun parti mana. Dia tahu 5 tahun sekali dia pergi buang undi. Baik, ya? Apa yang pengundi atas pagar nak? Dia tak peduli kamu nak bergaduh. Dia tak peduli pasal Rosmah, Najib pasal 1MDB dia dengar hinga-hinga sikit-sikit je. Dia bukan peduli. Dia tahu hidup dia susah tiap-tiap hari. Isi minyak, celaka betul. Beli minyak masak, celaka betul. Cari ikan jahanam, tak jumpa. Orang macam ini, iaitu kumpulan pengundi atas pagar, adalah kumpulan pengundi paling besar dalam masyarakat kita, baik yang Melayu, baik yang Cina, baik yang India. Masuk pilihan raya, dia hanya minta satu benda daripada parti yang nak menang. Dia nak tengok parti mana yang paling banyak membincangkan tentang nasib dia, yang paling banyak boleh jaga kebajikan dia, yang paling bagus dalam membentangkan perancangan untuk masa depan dia. Dia tak peduli kamu siapa.
Kegagalan parti-parti politik memahami jiwa rakyat, maknanya kamu akan ratip, aku kuat, aku kuat, aku kuat, aku kuat, masuk pilihan raya tinggal satu kursi. Tahun 1986 macam itulah. Sebab itu kawan-kawan PAS, jangan marah kat saya. Paling kurang patut berterima kasih kepada saya supaya kamu tak membazir wang. Masuk pilihan raya bertanding 120 kursi, hilang deposit 60. Malu. Lebih baik pilih dekat mana kawasan yang kuat, kerana ini adalah pertandingan tiga penjuru. Dan kena ingat, UMNO parti lama, dia kerajaan, wang banyak, maka dia ada kelebihan dengan undi Melayu. Pakatan Harapan, mungkin undi Melayu tidak sebanyak UMNO, tetapi lebih banyak daripada PAS. Tetapi Pakatan Harapan ada kelebihan yang UMNO tak ada, PAS tak ada. Kita ada pengundi Cina dan India, solid dengan kita. Kalau di negeri-negeri macam Perak, walaupun undi UMNO Melayu boleh 40, undi PAS Melayu mungkin 25, katakanlah undi Melayu Pakatan Harapan 35%, 5% di belakang UMNO, kerusi-kerusi macam parit bunta, kita tetap akan menang kerana pengundi Cina dan India akan bagi undi kepada Datuk Dr. Mujahid. Yang kurang 5% undi Melayu itu, kita ganti balik dengan undi Cina dan undi India. PAS, kamu nak pergi ambil undi mana lah? Yang 25 tu, 25 tu lah. Cina tak bagi, India tak bagi. Nak berkawan dengan pakatan, kamu bergaduh. Nak berkawan dengan UMNO, kamu takut orang PAS marah sendiri. Jadi akhirnya, jangan marah kat saya. Saya hanya melaporkan yang secara saintifik kaedahnya. Saya nak tanya, kenapa bila saya bentangkan ramalan itu Jumaat malam yang lepas, selama dua hari berturut-turut, ia menjadi liputan dan perbualan bukan saja media yang alternatif, tetapi juga menjadi liputan media perdana sehinggakan bernama Berita Harian, Utusan, Harakah, namalah semua, semua duk ratip dan menjawab ni. Kenapa? Kerana akhbar-akhbar dan media tahu bahawa kaedah mengumpul data dan kaedah kaji selidik yang saya tunjukkan itu, itu kaedah akademik yang sehingga sekarang tidak boleh dinafikan oleh mana-mana ahli akademik pun. Kalau profesor ahli akademik pun dia tak bantah, kerana dia tahu data yang kami ada tu betul dan kami rekod semua kaji selidik dan temuramah kami. Yang kamu kerja kedai kopi, makan, minum tiap-tiap hari, tak buat benda lain, yang kamu nak cari gaduh dengan aku ni apa pasal? Media laporkan, menteri jawab, bernama tulis, Berita Harian, NST semua, sampai bagi bermuka-muka surat, kerana dia tahu orang yang waras, orang yang faham, tahu bahawa kaedah dan data itu tidak jauh daripada keadaan sebenarnya. Sebab itu saya mula malam ini, ni baru mula ni, dah 15 minit baru mula. Saya ada dalam 2 jam lagi. Boleh tahan berdiri? Dah saya nak kena balik. Saya ada kes mahkamah esok pukul 10 pagi. Saya mula ni dengan nak sebut begini. Ada banyak kerusi-kerusi seperti parit bunta, titi serong, bagan serai, alu pongsu, selingsing. Ini kerusi-kerusi yang sebenarnya Pakatan Harapan boleh menang dengan mudah kalaulah kawan-kawan kita yang dulunya dan sekarang ini masih lagi dilema mengenai PAS mula faham bahawa memberi undi kepada PAS itu adalah membuang undi ke dalam masuk dalam terusan, buang saya. Bagi undi kepada PAS bukan sebab kita tak suka kat PAS, bukan sebab saya nak cari gaduh dengan PAS. Hakikatnya, orang yang waras tahu, parti ketiga yang hanya boleh dapat sampai 25% undi dan tidak mendapat sokongan daripada orang Cina dan India, parti ketiga itu mustahil untuk menang di kerusi-kerusi seperti parit bunta dan bagan serai. Kerana orang Cina dan India kat sini besar. Ada lebih daripada 25% pengundi Cina dan India.
maka memberikan undi kepada parti ketiga iaitu PAS di kawasan seperti Parit Bunta ini, samalah macam ambil kertas undi itu kamu bakar. Kalau tak pun kamu ambil kertas undi itu kamu bagi kepada lembu Syarizat suruh dia makan. Sama. Rugi. Dia tidak ada makna apa-apa. Jadi sebab itu saya mula ni supaya kita bermula dengan fokus yang betul. Setiap seorang daripada kita ada tanggungjawab. Saya ada tanggungjawab, Mujahid ada tanggungjawab, Anwar ada tanggungjawab, Mahathir ada tanggungjawab. Najib tanggung saja, jawab tidak. Bagi mereka yang boleh lawan sampai masuk penjara, sila. Anwar dah masuk 3 kali penjara. Tak apalah. Itu niat dia. Dia rasa aku sanggup ke penjara demi mempertahankan yang betul. Tak apa. Tun Mahathir umur 92, 93 patut duduk kat rumah. Dia rasa tak apalah, saya boleh lagi bagi ceramah untuk kita selamatkan negara. Itu panggilan dan juga keputusan dia. Masing-masing kita ada tanggungjawab dan peranan. Yang boleh lawan dengan tangan, kamu ubah dengan tangan. Yang boleh ceramah dengan lidah macam saya, ceramahlah sampai kamu pengsan atas pentas. Tapi paling kurang pakcik-makcik, kalau kamu tak mau bagi duit, kalau kamu tak mau lawan, kalau di pejabat takut nanti tak dapat beri, mudah saja. Masuk hari mengundi, buang undi, kena ingat niat kita bahawa kita nak apa daripada kerajaan. Kita nak undi kita buang semata-mata kerana kita nak dabik dada bahawa parti aku parti paling lama dan paling kuat. Atau kerana nak marah kepada Datuk Dr. Mujahid, konon dia curi kursi. Buatlah. Sebab yang jadi mangsa nanti bukan Mujahid. Kalau UMNO menang, kerana orang-orang PAS kekal bagi undi kepada PAS, dalam keadaan PAS tidak ada kesan langsung dan tidak ada peluang langsung untuk menang kerusi-kerusi campuran macam Parit Bunta. Yang kamu buat ialah kamu toreh kaki sendiri berdarah. Sebab kalau Najib menang lagi, yang kena tanggung ialah kita. Naik harga minyak, kita kena tanggung. PTPTN, tak ada, kita kena tanggung. Potong biasiswa, kita kena tanggung. Harga barang mahal, kita kena tanggung. Jadi sebab itu, saya jawab kepada yang, janganlah duk marah saya, marah tak apalah. Saya siapa yang tak marah, lembu pun marah. Kalau setakat nak maki saya, cari pasal lah. Saya daripada tahun 2009 kena maki dalam TV. TV 3 ni kalau tak maki saya bukan TV 3. Sebab itu saya sakit hati dengan TV 3, saya jadi pembaca berita sendiri sekarang. Lepas ni aku tutup TV 3. Saya tak kisah, yang penting begini. PAS adalah parti yang pernah jadi kawan baik kami. Masih lagi saya ada rapat dan kesian dan simpati. Sama juga dengan rakan-rakan yang baru dan lama. Orang yang berada di medan tempur sekali. Kalaupun kita balik arah tujuan lain-lain, masih rasa dekat sebab kita pernah tempur sekali. Berpeluh sendiri sekali. Berdarah sekali. Masuk lokap sekali. Yang ke atas nak buat keputusan itu, biarlah dia buat keputusan. Dia dah kaya, dia dah jadi esko, dia dah wakil rakyat, kereta besar-besar. Bila dia pencen nanti, kalau dia kalah pun, wakil rakyat PAS yang ada, dia akan dapat pencen lama. Yang kat bawah ni, apa yang kita dapat? Sebab tu saya minta supaya, nak rangkum yang Datuk Dr. Mujahid sebut, yang Howard sebut, yang Abang Kamal Zaman sebut tadi, yang Datuk Yop sebut tadi, yang Hasnul sebut tadi. Kita ni, lawan UMNO Barisan Nasional bukan sebab kuasa. Kalau nak kuasa, saya masuk UMNO macam. Saya masuk UMNO, saya menteri, bukan Ahmad Maslan yang menteri. Kalau saya nak kaya, saya tak ada atas pentas ni. Sebelum saya masuk politik, itu pun dengan secara tersepak. Gaji saya pada umur saya 32 tahun, RM40,000 sebulan tanpa bonus. Kalau saya nak duit, pakcik, saya tak ada kat titi serong pukul 11.50 malam. No, saya duduk kat New York. No.
Saya duduk kat London, duduk kat Singapura. Saya dibayar dalam kawan saya yang sama sekolah dengan saya kat MCKK, sama buat chartered accountant dengan saya di London. Gaji sekarang berpuluh-puluh ribu dolar Amerika. No, duduk Amerika. Tapi kita juga tahu bahawa orang macam kita ini, Tun Mahathir ke, dia pun tahu. Datuk Seri Anwar pun tahu. Datuk Dr. Mujahid pun tahu. Allah bagi kepetahan bercakap, Allah bagi rezeki, Allah buka ruang kepada kita, tidak secara percuma. Yang Allah bagi itu, dia datang dengan tanggungjawab dan bersyarat. Allah bagi dengan mudah kemudahan kepada kita, dia boleh tarik dengan mudah kemudahan yang dibagi itu, kalau sampai kita lupa bahawa ada sebab kita dapat kemudahan-kemudahan itu, sebab kita tak ada masalah. Macam Mujahid kata, saya buat apa nak subsidinya? Saya tak perlu semua ni. Kita masuk politik ada sebab, kerana kita rasa dengan kita membantah, dengan kita mencadang, dengan kita menasihat, dengan kita membongkar dan mendedah, kita boleh jaga orang lain yang dengan kemampuan dia, dia tak boleh buat. Itu saja. Kelebihan yang kita dapat, tinggalkan kepada Allah. Allah dah tetapkan. Tapi kalau kita tak bantu dan kita tak sama-sama bekerjasama, sebab itu kalau Anwar Ibrahim boleh lupakan persengketaan dengan Tun Mahathir, siapalah kita kat bawah ni? Kerana yang lebih besar ialah yang kecil, yang muda. Ni anak-anak yang sedang tidur atas riba mak ayah yang dengar ceramah ni. Dia, mereka lebih penting daripada kita. Sebabnya, kalau kita tak tukar kerajaan adik-kakak, pakcik-makcik, kalau sekarang kita rasa teruk, adik-kakak tunggulah. Bulan 5, bulan 6, bulan 7. Datuk Seri Najib ada masalah paling besar. Masalahnya ialah tidak cukup wang. Bukannya Malaysia tak ada wang, tetapi oleh kerana banyak wang telah diselewengkan sehingga kerajaan Malaysia berhutang sebegitu banyak, dan hutang itu menyebabkan untuk bayar faedah pinjaman saja tiap-tiap tahun kerajaan Malaysia terpaksa mengeluarkan 30 ribu juta. Apa peruntukan untuk kementerian yang paling besar dalam negara kita? Tiap-tiap tahun Najib akan umumkan, berikut ialah peruntukan mengikut kementerian. Kementerian sekian banyak ni, kementerian sekian banyak ni. Kementerian mana yang dapat peruntukan yang paling besar? Bukan Najib mah, Najib nombor 2, nombor 3. Kementerian yang paling banyak dapat peruntukan tiap-tiap tahun ialah Kementerian Pendidikan. Sekolah, universiti, college, maktab perguruan. Pakcik tahu berapa saja yang diberikan kepada pendidikan, kepada Kementerian Pendidikan? 32 bilion. Paling banyak dah tu. Berapa yang kita bayar tiap-tiap tahun sebagai faedah riba? Hutang atas hutang. Bila sampai masa nak bayar, tak boleh bayar. Ambil hutang baru, bayar hutang lama, bayar lagi dan panjangkan lagi tempoh bayar hutang itu untuk 20 tahun akan datang. Rolling atas rolling atas rolling sehingga hutang kita jadi lebih kurang 1 trilion ringgit. Bayar 30 bilion tiap-tiap tahun. Maksudnya, yang kita bayar untuk sekolah ini, untuk budak-budak, untuk universiti, lebih kurang sama yang kita duk bayar faedah dan riba tiap-tiap tahun. Pakcik-makcik bayangkan, tak? Kalaulah kita boleh ambil duit itu kerana kita kurangkan hutang, kalau kita boleh perbaiki ketagihan kerajaan berhutang, kita jimat 10 bilion daripada bayar faedah, 10 bilion ini macam-macam kita boleh buat, tambah kepada Kementerian Pendidikan, tambah kepada universiti, tambah bagi biasiswa. Yang paling banyak akan dapat kebaikan ialah orang Melayu di kawasan luar bandar yang macam ada di Titi Serong dan juga di Parit Buntai. Bila bagi biasiswa, maknanya anak Melayu yang miskin, yang rajin dan cerdik, yang berada di luar bandar, yang ini dapat dulu. Ini contoh saja. Saya contoh hidup-hidup depan mata. Bila kerajaan tak seleweng duit, bagi kepada sekolah, sekolah boleh didik anak-anak dengan baik, kita dapat keputusan yang baik, lahirnya hasilnya 20 tahun kemudian, saya nak orang susah.
Sebab itu saya kata, orang PAS, orang PKR, orang Amanah, orang Bersatu, orang UMNO, kita masuk pilihan raya, bukan soal kita sayang Najib, benci kepada Mahathir, sayang Mahathir, benci Anwar, mau Anwar jadi Perdana Menteri. Ini bukan soal Tan Sri Muhyiddin, bukan soal Datuk Sri Dr. Wan Azizah. Ini bukan cerita Mat Sabu. Mereka akan mati. Tak lama pun. Orang politik ni hidup tak lama. Main bagi ceramah 12 jam sehari macam ini, tak sempat rehat, mati awal. Tapi yang muda-muda, yang umur 20 tahun, yang di sekolah umur 15 tahun, mereka akan membesar dalam keadaan negara yang akan mewarisi hutang yang luar biasa. Sebab itu saya ulang balik. Saya ulang balik. Kawan-kawan PAS, 6 minggu daripada sekarang, beban saudara dan saudari, muslimin dan muslimah PAS ini, beban dia lebih besar daripada beban yang saya dan Mujahid pikul. Beban saya dan Mujahid ialah ajak kawan-kawan semua untuk kita lawan Najib. Kerana itu mudarat nombor satu supaya kita boleh ubah kerajaan. Semua orang tahu. Beban yang dalam PAS ni dia kena fikir dan kira betul-betul. Undi UMNO dia takkan buat. Dia tahu memang daripada Tok Nenek lagi dia memang lawan UMNO. Dia nak setia kepada 2-3 pimpinan dalam PAS. Dia tak tahu ni apa keadaan dia. Boleh menang ke tidak PAS. Betul ke Rafizi kata ni bagi undi kepada PAS macam buang dalam terusan. Betul ke tidak? Tak percaya ke aku tak apa. Tapi kalau kamu bagi dalam keadaan hati kamu tahu bahawa kerosakan yang Najib buat itu cukup dahsyat. Kamu bagi, kalah Pakatan Harapan kerana PAS memang tak menang lah. Dan Najib menang sekali lagi, maka kamu tanggunglah. Saya, Dr. Mujahid, saya pasti Dr. Mujahid, dia boleh buat apa yang dia boleh nak. Dia ahli akademik. Dia akan teruskan. Kita lawan, tetap lawan lepas itu. Datang 4-5 tahun lagi, lawan lagi. Saya masuk bercuti, berehat dalam penjara 4 tahun. Tak ada masalah. Kamu yang buang undi dalam terusan, sampai kamu bagi Najib dan Rosmah kembali, tiap-tiap hari kamu akan tengok di TV, inilah sebabnya membuang undi kepada parti ketiga dalam pertandingan tiga penjuru, dalam sistem yang menang hatta dua undi pun dia jadi wakil rakyat. Jadi sebab itu, saya pergi mana-mana, saya ingatkan setiap hari saya jumpa, saya kata, membiarkan Najib berada di Putrajaya hatta satu hari pun ekstra. Samalah macam kita bagi perompak untuk jadi jaga dekat bank kita. Kita bagi wang simpan dalam bank, kita bagi kunci bank kepada perompak suruh dia jadi jaga. Suka hati dia, dia tunggu kita balik tidur, buka rompak, bini dia pergi beli kalung, rambut besar, cincin semua. Sebab itu saya kata, orang kata, YB, kamu tak penat ke? Orang dah tahu dah semua ni, Najib semua macam ini. Yang cerita lagi tu kenapa? Sebabnya kalau kita tak terus, kalau truk ini tak bergerak, saya, Mujahid, Howard, Hasnul, Abang Kamal Zaman tak cerita tiap-tiap malam, kamu ingat Najib tiba-tiba, saya dengan ini insaf, saya takkan ambil dah duit rakyat. Kamu ingat dia jadi macam tu ke? Mana ada Rosmang kata, bang, tengok kapal tu bang, cantik tu kapal tu bang. Bang, kita dah lama tak pergi ke New York bang. Bang, tengok kapal tu, orang tu baru beli kapal terbang. Kapal terbang kita dah lama, dah setahun. Setiap hari, selagi kita tak cabut Najib dengan Rosmah daripada Putrajaya, dia dapat idea baru untuk mentaka darah duit kita dekat Putrajaya. Yang terbaru, pakcik-makcik mungkin pernah dengar, saya duk bergaduh dengan Najib, dengan Irwan Siregar, pasal hutang 1MDB. Dia kecoh satu dunia bahawa 1MDB sekarang ini sedang diselamatkan dan distrukturkan kembali. Hutang-hutangnya telah pun sekarang ini dibaiki, perniagaannya menjadi lebih baik, maka Irwan Siregar, kawan baik Najib yang Najib letak sebagai pengerusi 1MDB cakap, tak lama lagi kita akan berjaya bayar hutang 1MDB dan lepas kita bayar hutang, kita akan tutup 1MDB.
Macam mana dia bayar hutang? Setakat ini ada dua cara dia bayar hutang. Pertama, ialah dia jual aset-aset harta milik negara. Saya minta 5 minit lagi boleh tak? Ha? Sejam ampuh aku. Pertama, dia jual harta-harta. Harta apa yang dia dah jual? Harta tanah-tanah di Kuala Lumpur yang dulu dia dapat daripada kerajaan dan Pesuruhjaya Tanah Persekutuan pada harga yang sangat murah. Dia pergi joli, pinjam duit sampai 42 bilion tak boleh bayar. Dia pun mula jual satu-satu. Jual dekat tabung haji. Jual kepada bank. Dia boleh jual kepada Affin Bank, saya dengar. Dia jual kepada syarikat Indonesia. Jual tanah, jual, jual, jual. Dia jual pengkalan udara Sungai Besi. Satu-satunya pengkalan udara paling besar di Lembah Kelang yang cukup penting untuk kita jaga keselamatan negara kita, jual. Dia jual kat siapa? Dia jual kat syarikat swasta yang dimiliki oleh seorang daripada Lim Kang Ho, tokeh daripada Johor, yang selebihnya itu dimiliki oleh anak syarikat kerajaan negeri China daripada Beijing, CREC. Jual